saya cuba um, apa tu uh, connect juga dengan YouTube saya sendiri. Okey. Uh, boleh dengar ke tidak eh? Uh, boleh pergi ke cuba pergi ke YouTube Satirahmat. Rahmat. dugaan-dugaan kepada yang sedang mengikuti yang dapat mengikuti saya harap uh, bersabar sekejap ya YouTube nampak banner saja betul okey saya telah pun uh, kejap ya YouTube Saya tak pasti di YouTube saya ada sekarang. Hmm. Okey, um, apa ni? Di YouTube saya ada ya. Di YouTube saya ada. Jadi saya harap dapat uh, sebarkan agar mengikuti YouTube saya sendiri Satira Ahmad. Ya? Yeah? Hmm. Okey, di YouTube saya sangat clear. Uh, okay okey. Kepada yang sedang menonton, saya memohon seribu kemaafan Kerana masalah teknikal yang uh, saya pun tidak mengetahui apakah puncanya yeah, uh, Kerana saya bersiaran melalui streamiat uh, Satira Ahmad Tetapi dipancarkan di YouTube IPGM yeah, Jadi uh, saya sendiri mengalami masalah untuk um, uh, apa ni, View YouTube IPGM Tetapi saya telah pun M uh, apa okay, saya saya juga telah memancarkan ke YouTube Satira Ahmad ya YouTube personal saya uh, dan uh, beralih ke YouTube Dr Satira Ahmad ya uh, semua alright saya nak masukkan balik uh, mohon share kepada aha, okay Ain Sulaiman uh, Dr Ain ya, telah cakap jom beralih ke YouTube Dr Satira Ahmad terima kasih. Uh, dan boleh um, bagi feedback sama ada di Saya rasa di YouTube saya okey sebab saya pun boleh menonton uh, uh, di YouTube saya. Saya dapat menyaksikan ada 25 orang sedang mengikuti di uh, YouTube. okey dah naik 31. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Rabbi yassir wala tu'asir rabbi tamim bi khairi karim. Okey Dr. Ain kata let's go. Alhamdulillah. Uh, okey. Uh, Hasrul Muhammad cuba try link di atas ya ada yang bagi tolong uh, war-warkan link YouTube Satira Ahmad ya terima kasih dan uh, saya rasa saya dah boleh jemput kembali Dr. Suzana uh, uh, mereka sedang berada di ni dan boleh on kamera balik ya Dr. Suzana, Dr. Azman dan juga Dr. Uh, Sobri. Ha, dugaan, dugaan. <laughs> okay. Yes, uh, a teacher should be able to solve problem anytime. <laughs> okay, alright, yeah. Alhamdulillah, terima kasih. Okay, saya bacakan komen-komen dahulu. Um, okay, Dr Ain kata let's go. Untuk pengetahuan Dr Sobri, Dr Suzana dan Dr Azman, saya telah connect ke YouTube saya sendiri. Okay, saya cuba connect ke Facebook, tapi Facebook need seven days in order to um kita nak broadcast, ya. So saya Alhamdulillah dapat pelancarkan di YouTube saya Mohon war-warkan kepada rakan-rakan yang tidak dapat mengikuti di YouTube IPGM Untuk mengikuti YouTube Satirah Ahmad Ah, okey Baik, Ah, uh, okey salam semua, salam kenal ya Okey, daripada CK Shikin. Hmm, um, alright Saya, okey dah ada 35 orang ya, Tadi ada 51 orang yang mengikuti YouTube IPGM ya So mohon a uh, war-warkan kepada mereka untuk turut serta dalam YouTube Satirah Ahmad. Okey, kita tunggu sebentar untuk memberi ruang kepada rakan-rakan kita untuk masuk ke YouTube a uh, Satirah Ahmad. Okey, uh, mohon uh, dapat memberi komen ya, menulis di ruang komen sekiranya anda dapat mendengar saya dengan jelas. Agar kita dapat mulakan uh, program kita pada hari ini. Okay, saya berharap uh, semua viewers dapat mendengar amanat uh, rektor tadi ya, Dr. Rektor tadi. Ya, saya rasa it was very smooth during the uh, lagu IPGM dan juga amanat daripada uh, uh, Dr. Rektor. Ya, Avilia Song selamat pagi jelas Alhamdulillah Okey jelas dari Negeri Sembilan Okey uh, Farida Ahmad Zahari jelas Alhamdulillah Ya Allah syukur pada Allah SWT ya Panik sekejap tadi <laughs> Okey jadi saya tidak mahu membuang masa Sekarang sudah pun 10-7 minit ya. Kita berjanji untuk bersiaran lebih kurang satu setengah jam Yang bermakna kita akan tamat pada pukul 11.37, insya Allah 11.40 macam tu ya. Baiklah, uh, saya nak mulakan uh, Okay, sebelum, saya rasa sebelum saya meneruskan dengan uh, soalan yang nak ditujukan Kepada ahli panel, uh, sukalah saya ulang lagi sekali, ini adalah program Uh, okay, uh, program persediaan HLP HLPs tahun 2022 anjuran IPG uh, Institut Pendidikan Guru Malaysia dengan kerjasama penyelaras penyelaras ProsPen IPG IPG Campus. Ya, kita ada beberapa siri sebenarnya. Ya, uh, nanti akan menyusul, um, I think di IPGM YouTube IPGM telah pun ada banner. Uh, program kita yang kedua iaitu persediaan temuduga yeah? uh, dan untuk pengetahuan uh, semua program ini merupakan program yang dianjurkan untuk memberi atau menyediakan pegawai-pegawai uh, KPM yang telah mendapat tawaran untuk mengikuti temuduga yang dijangka berlangsung pada 5 hingga 22 April nanti tetapi kami juga memberi ruang uh, untuk Sesiapa sahaja ya, uh, selain daripada uh, warga KPM yang ditawarkan uh, uh, Teman-teman dan juga warga KPM yang mungkin berkira-kira Untuk um, uh, embark in uh, apa, uh, sajana dan juga kedoktoran dan juga Uh, sesiapa sahaja rakyat Malaysia yang berkira-kira untuk melaksanakan uh, sarjana pengajian di peringkat sarjana dan juga PhD, ya, kami alu-alukan uh, uh, anda untuk bersama kami pada hari ini. Uh, buat masa ini kita sudah ada 42 orang yang sedang mengikuti kita. Alhamdulillah. Okey jadi saya tidak mahu melengahkan masa lagi. Uh, saya nak mulakan dulu dengan Dr Azman ya Dr Azman. Okey uh, ada yang dah memberi salam ya Dr Azman alhamdulillah mereka dah dapat untuk kita. Uh, okay, Okey uh, mohon apa ya suara uh, voice tu kalau anda sedang mendengar YouTube uh, tolong uh, reduce the volume uh, ataupun terus off the volume. Huh? Okey. Uh, Dr. Susanna, does the sound come from you? Ah, okay. Tutup ya. Alright. Okay, kita dah bersedia. Clear semua Dr. Azman. Um, oh, uh, what's saya dah mute kan semua orang ni ya. Kecuali Dr. Uh, Doktor Azman boleh unmute nanti. Okay. Okay. Um, saya semasa saya nak memulakan uh, saya nak memohon HLP dahulu ya Dr Azman. Saya ni macam uh, kata apa? Uh, partially blind. <laughs> partially blind ya. Yeah. Uh, dan uh, saya pun tertanya research proposal tu apa sebenarnya ya? Yeah? Uh, apa yang perlu ada dalam research proposal, uh, berapa muka surat, apa itu proposal yang baik, apa yang tak baik, okey? Itu persoalan yang ada di, di minda saya ketika saya hendak memulakan a uh, ultrasound uh, saya nak memulakan uh, peng, uh, bukan memulakan pengajian eh, nak memohon HLP. Mungkin uh, saya rasa itu juga persoalan yang uh, bermain, berlegar di fikiran Rakan-rakan kita, adik-adik kita yang hendak memohon HLP, HLPS ini okey, saya serahkan kepada Dr. Azman untuk Fungsi ilmu doktor dengan adik-adik kita di luar sana Silakan Okay, uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat pagi uh, Kita buat secara santai-santai je Kita berbual yes. gitu Kita jangan buat formal sangat Okay. Uh, apabila kita tanya tentang apa itu proposal, pertama sekali kita kena fahamlah apa maksud proposal. Jadi saya dah buat dah buat sikit slide just untuk kita share. Uh, harap uh, Dr. Satirah boleh boleh. Okay, saya akan share. Baik-baik. Ya? Baik, baik. Okay. Okay. Kalau kita tengok uh, istilah proposal tu sendiri sebenarnya dia sebagai uh, satu uh, pemulaan. pemulaan kepada kita nak buat kajian sama ada peringkat master ataupun peringkat PhD. Jadi saya tak pasti mungkin tuan-tuan perempuan, cikgu-cikgu sekalian uh, nak buat master atau nak buat PhD. Dia lebih kurang sama je. Jadi saya harap doktor-doktor uh, dan viewer-viewer uh, lain nampaklah slide. Kalau kita kita tengok kepada proposal kajian ayat mudah proposal kajian research proposal ini pertama adalah kertas cadangan. Kertas cadangan. Kertas cadangan gambaran awal kemuka idea dan panduan kepada penyelidik. Uh, maksudnya begini maksudnya kita sebenarnya kita apa yang kita nak buat? Jadi kita come out dengan satu dokumen yang bertulis yang menyatakan apa yang kita nak buat sebenarnya. Apa yang kita nak kaji? Jadi apa yang kita nak kaji itu kita nyatakan dalam bentuk bertulis. Dan bagaimana kita nak kaji? Bagaimana kita nak buat? Itu maksud proposal kajian. Dia juga sebagai satu gambaran awal Uh, Tuan-tuan perempuan ada gambaran Ada perancangan nak buat kajian Tetapi uh, kalau Gambaran itu hanya Berada dalam minda kita Dia panel takkan tahu Jadi gambaran tersebut Kita keluarkan dalam bentuk Penulisan dalam bentuk Dokumen Kita namakan sebagai proposal kajian Supaya apabila kita Melalui proses temuduga Nanti uh, Gambaran itu uh, boleh difahami oleh panel temuduga uh, Mungkin tuan-tuan perempuan juga ada idea Maksud idea kat sini ada idea apa nak buat kan Semua orang apabila nak buat kajian Kadang-kadang kita dalam pemikiran kita Kita ada idea Kita nak buat itu, kita nak buat ini Kita nak kaji itu, kita nak kaji masalah ini Kita nak selesaikan uh, permasalahan Yang kita rasa ianya satu masalah jadi idea itu kena come out dalam bentuk dokumen. Dokumen itu adalah proposal kajian. Dan dia juga apabila menjadi proposal kajian, dia jadi panduan sendiri pada tuan-tuan perempuan. Yang mana uh, langkah-langkah, proses-proses yang tuan-tuan perempuan nak buat itu semua telah dinyatakan dalam proposal kajian. Jadi kita akan ikut proses-proses itu. Jadi itu adalah... Uh, Basic. Apa yang kita nak buat. Tetapi kita kena ingat proposal kajian kita dibuat uh, untuk tujuan temuduga H HLP bahagian tajaan uh, dan sama ada diterima ataupun tak diterima ianya sebenarnya akhir sekali bergantung kepada kita punya supervisor. Mungkin gambaran awal kita, proposal kita yang kita nak bentangkan waktu temuduga itu mungkin lulus. Tetapi apabila kita mendaftarkan uh, diri kat universiti, kita berjumpa dengan supervisor kita, mungkin supervisor dah ada dia punya cadangan-cadangan uh, dia. Dia dah ada kajian-kajian yang dia nak kita buat. Mungkin dia dapat grant mungkin dia dapat apa-apa yang dia nak kita melaksanakan kajian dia. Jadi bermakna proposal kajian kita mungkin berubah. Jadi bermakna di sini proposal kajian yang kita cadangkan itu ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan kita akan guna pakai dalam kajian kita sehingga tamat master, sehingga tamat PhD. Satu lagi kemungkinan proposal kita hanya sekadar untuk melepasi proses temuduga saja. Tetapi apabila kita masuk kat universiti, kita kena buat proposal lain. Ini kerana proposal kita ni sebenarnya pada peringkat awal kita nak impress, kita nak menarik perhatian panel saja. Jadi untuk menarik perhatian panel, proposal kita kenalah satu proposal yang ada umf yang boom, yang ada something special kerana kita kena sedia maklum. Panel-panel uh, temuduga adalah individu yang membaca banyak proposal. Dia dah dah berdepan dengan pelbagai research dan dia dah baca dah setiap tahun macam-macam proposal dan tuan-tuan perempuan juga kena ingat uh, panel bidang tuan-tuan adalah pakar dalam bidang yang tuan-tuan mohon. Tak boleh Jadi nak goreng-goreng. Tak, goreng -goreng. tak <laughs> boleh. Tak boleh nak goreng-goreng. Karena kalau kita goreng silap-silap, kita kita calon tu yang akan hangus, yang akan hangit orang kata. Karena kita silap. Uh, pengalaman pengalaman saya kita dapati calon-calon uh, ada dua kriteria. Satu dia come out dengan dia punya own proposal dia buat sendiri daripada awal, dia kaji sendiri, dia ada idea, dia ada gambar awal dan dia tulis a proper writing document. Ada calon yang ambil proposal kawan. Yang menjadi masalah apabila kita uh, buk, kita ambil yang orang punya proposal dan apabila dalam proses temuduga kita tak mampu untuk nak defend. Kerana Kawan asal yang menulis proposal tersebut dia tahu apa yang nak buat, tapi bila kita mengambil proposal daripada orang lain kadang-kadang itu menjadi satu perangkap kepada calon. Jadi nasihat saya kalau boleh kita uh, buatlah proposal kita sendiri, ayat kita sendiri, kerana proposal itu akan dibaca oleh uh, panel dengan detail. Okay. Uh, itu adalah peringkat awal proposal. Uh, kalau kita tengok kepada ayat ini, dia kata a research proposal is a formal document that explain what you plan to research. Saya tertarik kepada kepada perkataan research. Research ini datang daripada perkataan search. Maksud research, kita mencari semula yang orang telah cari. Jadi tuan-tuan, uh, perempuan yang, yang ingin membuat proposal ini kena jelas uh, adakah kita nak membuat kajian, kajian yang baru. Bila kita plan untuk membuat kajian yang baru, kita kena juga fikirkan kaedah-kaedah uh, pelaksanaan kajian, sumber-sumber rujukan kita terhad ke tak terhad ke So that's why daripada perkataan search dia datang kepada research. Research bermaksud kita kebanyakan orang dia buat kajian berdasarkan kajian-kajian yang sebelum ini. Ha, macam mana kita nak tahu kajian-kajian yang sebelum ini? Ah ha, yang tu kita boleh rujuk dalam uh, literature review. Okey. Dr, um, Dr Azman, uh, yeah. saya dengan uh, ada orang bercakap ya. Yeah? Uh, saya dah remove Dr. Suzana dan Dr. Uh, Amit Sobri So does, does the noise come from your place? Ya, yeah, maybe ada someone duduk kat belakang ni <laughs> uh, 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 Is it possible to, kalau doktor pakai uh, headphone mungkin boleh reduce the noise atau tak ada kan? Okay, okay, tak apa saya cuba kejap lagi ya eh? Ya, yeah, Okay. sebab agak mengganggu uh. Alright Uh, so dalam dalam uh, menghasilkan proposal kajian kita kita merujuk kepada how you will do it. Apa langkah-langkah yang kita nak buat? Okay. Jadi di sini ada beberapa langkah. Tadi berdasarkan uh, soalan daripada Dr Satira uh, ada beberapa uh, item yang kita nak tulis jika kita uh, cuba untuk nak menghasilkan. Uh, proposal. Dr. Satirah tolong add satu uh, yang panduan proposal tu. Which one ya? Eh? Oh ni. Okay. Okay. Kecil sangat eh? Kecil sangat eh? Uh, ya kecil. Doktor boleh uh, enlarge Saya nak keluarkan uh, banner kita ni supaya... Ah, uh, okay. uh, right. Better? tapi kecil masih kecil doktor boleh besarkan tak okey okey uh, kena full screen kena full screen akan nampak saya yang full screen eh ah uh, ah uh, tonton perempuan yang yang melihat ah uh, paparan uh, uh, ini, ini boleh full screen full screen ya yeah. viewers okay. yang okey kalau full screen akan nampak lebih jelas okey ini uh, secara asasnya apa yang perlu ada dalam uh, proposal kajian pertama dari segi tajuk tajuk kita kena jelaslah apa yang kita nak kaji selalunya tajuk kita uh, dia dia merangkumi uh, maklumat yang ada dalam kajian kita nak buat okey ringkas dan senang difahami yang kedua adalah tentang uh, latar belakang masalah apa masalah dia nanti bahagian-bahagian lain ada doktor-doktor panel yang lain akan cerita lebih detail tentang benda-benda ini okey Objektif kajian apa yang kita nak capai sebenarnya? Apa yang kita nak kaji? Apa yang kita nak capai? So apa tujuan kajian kita buat? Persoalan kajian apa yang kita nak uji? Bapa banyak persoalan kajian selalunya kalau peringkat PhD itu persoalan kajian lebih banyaklah berbanding dengan uh, peringkat master. Okay, ada soalan daripada Nasah Ahmad berapa bilangan muka surat proposal okey uh, kejap lagi saya jawab ya Encik uh, cik Nasar. dan berapa bilangan slide diperlukan okey kejap lagi saya jawab uh, hipotesis kajian ada kajian yang buat persoalan saja ada kajian yang buat hipotesis saja dan ada kajian yang membuat kedua-duanya sekali okey uh, jadi kadang-kadang bila kita menghasilkan proposal kajian dia kena jelas, kita sendiri pun kena jelas Apa dia persoalan, apa dia hipotesis Apa dia hipotesis null Apa dia hipotesis alternatif So semua benda-benda ini Nanti tuan-tuan uh, perempuan Nak kena faham dulu okay. Kemudian kita tengok Pula batasan kajian Batasan kajian ni Apa limitation kita, apa yang Kita tak mampu capai apabila Kita membuat kajian Mungkin selalunya saya dok baca banyak. Selalunya kita tengok dari segi uh, locality. Okay, kita tak mampu untuk laksanakan kajian seluruh Malaysia. Kita mungkin hanya buat di Zon Utara saja. Kita mungkin buat di Negeri Kedah saja. So itu antara batasan kajian. Dan yang uh, yang terakhir adalah uh, terminologi, definisi. Dia panggil selalu dia definisi istilah. Okay. Kemudian yang kedua, topik kedua, topik kedua adalah uh, literature review. Literature review ini bermakna tuan-tuan perempuan yang nak menghasilkan proposal dia, tuan-tuan perempuan kenalah banyak membaca. Dalam kita nak buat kajian kita tak boleh lari daripada kena membaca. Tuan-tuan jumpa mana-mana supervisor pun ayat yang tak pernah miss, balik baca. Itu memang standard lah Memang mana-mana orang akan kata Balik baca Jadi persoalan dia nak baca apa? Hmm. Banyak sangat nak baca Tuan-tuan perempuan bacalah Bahan-bahan yang berkaitan Dengan kajian dan bidang Yang tuan-tuan nak kaji Itu je Kalau benda itu berkaitan Ambil kumpul baca kalau benda itu tak berkaitan, tak payah susah-susah baca. Dia nanti tuan-tuan perempuan sendiri akan akan keliru yang mana yang nak ambil. Banyak sangat sumber rujukan, banyak sangat bahan. Jadi nak kena ambil yang betul-betul. Jadi aa, dalam kajian selalunya orang kata kita buat pembacaan kepada penulisan yang lima tahun ke belakang. Lima tahun itu just nice lah. Kenapa kita ambil lima tahun ke belakang? Kerana kalau kita ambil terlampau lama, dia dah jadi outdated. Terutama yang melibatkan teknologi. Ya. Okey, melibatkan teknologi kalau tuan-tuan ambil yang tahun 2000, outdated dah. Okay, ya. Tapi ada, ada orang ambil? Ada orang ambil. Tapi memang outdated. Yang tu yang menjadi satu perangkap kepada tuan-tuan perempuan apabila membuat bacaan dia kena cari yang latest sekali dalam masa jangka masa lima tahun itu. Tetapi untuk teori-teori tertentu, kita masih menggunakan teori-teori yang lama yang boleh diguna pakai. Tak salah. Cuma kita fokus kepada lima tahun lepas itu terhadap bidang yang kita nak kaji. Sama ada di luar negara ataupun di dalam Malaysia sendiri. Okey. Kemudian uh, topik tiga, topik seterusnya adalah uh, metodologi. Metodologi ini adalah kaedah kajian, kaedah bagaimana kita nak melaksanakan kajian. Apa uh, sampel kita nak guna? Tuan-tuan nak guna sampel ke nak guna populasi? Kalau nak guna sampel bagaimana pemilihan sampel tuan-tuan pilih? Secara rawak ke ikut kluster ke ikut? Macam mana tuan-tuan tentukan sampel itu? Kalau ambil populasi adakah tuan-tuan nak ambil populasi semua murid dalam satu sekolah. Kalau ada 500 ambil 500 murid dalam satu sekolah. Okey, a uh, prosedur kajian, macam mana nak melaksanakan kajian, macam mana nak buat pilot test, macam mana nak buat a uh, instrumen soal selidik, semua ada kat situ. Tempat penyelidikan. Di mana tuan-tuan nak buat tempat penyelidikan? Ada orang buat kajian di sekolah Ada buat dalam kelas Ada buat dalam makmal Ada buat uh, melibatkan dua tiga buah sekolah Ada yang buat di uh, kementerian Ada yang buat di uh, JPN, PPD Mana-mana tu tuan-tuan kena nyatakan instrumen, alat, radas dan bahan Apa alat yang tuan-tuan nak guna Nak dapatkan data Tuan-tuan buat kualitatif ke Tuan-tuan buat kuantitatif ke Tuan-tuan buat uh, mix mode ke? Campur dua-dua. Tuan-tuan buat kajian kes ke? Tuan-tuan buat kajian etnografik ke? So, banyak. Banyak. Jadi, pemilihannya nak menentukan bagaimana nak buat kajian tu, siapa yang tentukan? Tuan-tuan yang tentukan. Kerana panel tak tahu tuan-tuan nak buat macam mana. Panel hanya membaca proposal apa yang tuan-tuan nyatakan tuan-tuan nak buat. Okay. Kemudian jangka jangka masa. Jangka masa nak laksanakan kajian tu tuan-tuan nak buat lama mana. So di di peringkat ini tuan-tuan kena come out lah dengan gancat. Carta gan. yang menunjukkan uh, proses tu berlaku lama mana sehingga tamat kajian yang tuan-tuan nak buat. Dan yang akhir sekali adalah uh, rujukan. Rujukan itu macam biasalah. Uh, kalau di Malaysia ini kita Prefer kebanyakannya Menggunakan APA style Sekarang kalau tak silap Saya APA berapa ya Sembilan ya Lapan, sembilan kalau tak silap So uh, Cubalah uh, Merujuk kepada APA American Psychological Association Style uh, Rujuk yang terkini Supaya kita sentiasa membuat Sesuatu yang baru Okey nak menjawab soalan tadi Uh, berapa helai kita nak buat Berapa helai itu ber Kita tak perlulah membuat uh, Macam kita menulis tesis Kerana walaupun dikatakan Proposal itu menceritakan Bab satu, bab dua, bab tiga Tetapi kita tak perlulah Buat bab satu, bab dua, bab tiga Setebal-tebal sangat Dia uh, Dia kalau Nipis Tetapi uh, Meaningful, bermakna, it's very nice Saya selalu nasihatkan uh, orang cuba buat sesuatu yang straight to the point Ini kita bukan cerita kita nak olah ayat supaya bagi jadi menarik Tak, kita buat proposal supaya orang yang membaca dia faham Dia dapat apa yang tuan-tuan cuba nak sampaikan ada satu uh, ada satu lagi yang saya juga minta calon-calon untuk menghasilkan satu template template uh, proposal kajian bermakna begini uh, boleh tak kita come out dengan satu template di samping kita membuat proposal kajian kita hasilkan satu template satu kertas A4 je tetapi dalam tu semua ada maklumat yang yang kita masukkan dalam proposal. Karena panel temuduga dia tak sempat nak baca proposal tuan-tuan perempuan. Dia hanya mas, ada masa yang terhad untuk merujuk proposal tuan-tuan perempuan. Jadi bila masa yang terhad dia akan pinpoint kepada tajuk-tajuk uh, tertentu untuk melihat dia punya uh, dia punya apa dia punya kekuatannya di mana apa yang tuan-tuan nak buat apa objektif dia tally tak antara objektif dengan langkah-langkah yang tuan-tuan nak buat tally tak antara objektif tuan-tuan dengan teori yang tuan-tuan pakai so kalau tak tally di situlah penyoalan akan berlaku dalam proses okey jadi berapa helai tu standard selalunya saya dok tengok lebih kurang 10 ke bawah lah dia tak perlu banyak dia cuma yang penting tuan-tuan faham apa yang tuan-tuan nak buat Okay? ada juga calon sewaktu saya jadi panel ada juga calon yang hanya bawa satu je kertas A4 tetapi dalam tu ada lengkap dan ya. dia boleh explain dia boleh explain dia ada template Dr Satira. dia ya. dia boleh dia boleh explain apa tajuk yang ada sedangkan orang lain kadang-kadang bawa tebal 20 30 leaf tetapi bila ditanya aa, waktu itulah baru dia sibuk nak nak belik nak selak kertas tu baru nak cari aa, bila nak waktu itu baru nak mencari kita nampaklah proposal itu makna mungkin dia bukan buat sendiri. Mungkin yeah. proposal itu proposal yang diambil ke dicantum-cantum ke wallahualam. Okey, okay. saya nak jawab soalan aa, Cik Heng Ping. Doktor, kalau ya. kajian yang tak pernah lakukan sebelum ini, apa cara untuk cari lima tahun terkini bagi rujukan? Okey. Untuk kajian yang tak pernah dilakukan sebelum ini, untuk cari lima tahun, kita kena tengok kajian itu mungkin tak kita merasakan kajian itu tak pernah dibuat. Tetapi mungkin di luar negara dah dibuat. Itu yang memerlukan calon untuk membaca Uh, banyak sumber rujukan yang ada yang ada dalam akademik ini kita kena merujuk uh, banyak tempat sama ada jurnal online sama ada proceeding sama ada kertas persidangan apa saja banyak tempat kita kena dapat supaya kita dapat jumpa kalau kita kata ada kajian yang tak pernah dilakukan eh jarang ah jarang ah Jarang kita jumpa kajian yang tak pernah dilakukan. Mungkin kajian itu tak pernah dilakukan di Malaysia, tetapi di luar negara dah dibuat. Cuma tak sampai lagi di Malaysia. Aa, jadi aa, untuk C C Heng Zhiping itu yang kita kena buat homework. Maknanya kita kena mencari, mencari, mencari. Uh, sebanyak mana maklumat dengan merujuk berjumpa dengan pakar dalam bidang yang kita nak kaji itu nak memastikan adakah kajian itu betul ke belum dibuat. Correct. Kerana Ka selalunya calon merasakan kajian itu belum dibuat tetapi apabila dia present depan panel, panel rasa kajian itu dah terlampau banyak dibuat. Uh, jadi di situlah kita akan berdepan dengan uh, persoalan yang cukup besar apabila ditanya soalan oleh panel. Jadi saya rasa itu saja Dr Satirah Baik. untuk menjawab menjawab persoalan so, Dr eh. Satirah tadi. Ya. Yeah. Okay. So terima kasih. Okay, terima kasih Dr Azman. Uh, very clear ya. Yeah. Saya pun uh, nampak ada zaman saya nak nak, nak menduduki apa uh, nak attend temuduga ni tak ada siapa pun buat rancangan macam ni doktor tazman oh. <laughs> boleh sendiri ya eh? tenggelam-tenggelamlah okey orang, orang sekarang ni untung untung sangat banyak sangat, untung nak sangat. support yes yes dan yes. Saya, nak, uh, saya nak structure apa uh, discussion kita pada hari ini berdasarkan uh, apa ni uh, yang disediakan oleh struktur yang disediakan oleh Dr. Azman ni ya bermula daripada Pendahuluan, ya, tajuk kajian, pendahuluan, tinjauan literature dan juga metodologi Jadi round pertama kita ialah more on the introduction lah eh, Introduction the issue and then round kedua kita on the, method, uh, the literature review And round ketiga ialah metodologi ya yeah? so supaya adik-adik uh, di luar sana. Saya refer adik-adik lah saya bayangkan yang nak baru nak duduk HSP ni much younger than us ya. Uh, kita nak pencen lah oh, <laughs> dah ni. Okey. Okey dah. Alright. Uh, untuk uh, round yang kedua, uh, saya nak tujukan uh, soalan ini kepada Dr. Suzana ya. Dr. Suzana. Uh, okay Okey saya, saya remove dulu soalan ini. Okey Dr Suzana uh, alright um, soalan yang saya nak tujukan ini ialah uh, mengenai masalah kajian. Okey. Macam mana nak mula tulis proposal tu nak mula uh, nak mencari isu ya uh, uh, anda nak mencari kita ada satu statement of problem. Uh, so apa itu masalah kajian sebenarnya? Okey Dr Suzana silakan Doktor nak share powerpoint doktor ke? Kita tak dengar Dr. Suzana, we cannot hear you. Okay, saya pakai lah. Okay, <laughs> boleh dengar? Ah, okay. <laughs> Okay, so saya uh, boleh share sekarang okay. okay, Alhamdulillah kita berjumpa ya Walaupun kita uh, dalam alam maya Alhamdulillah kita dapat sharing Yang penting sharing is caring Apa yang uh, uh, Kementerian nak Kita cuba usahakan dan kita cuba sharing Okay, uh, uh, slide yang kedua okay. Slide yang kedua Dr. Satira Okay, isi-isi penting Proposal kajian ketika interview Okay, slide kedua. Okay, so kenapa kita nak buat kajian ni? Mengapa? Okay, masa nak interview. Okey, jadi saya ada pengalaman uh, mohon juga HLP dan uh, graduat saya ijazah pun dalam HLP. Tetapi S, HLPS, di mana hadiah latihan persekutuan uh, uh, sambilan iaitu more than three years lah. Five years sebab masa tu umur saya dah lebih pada syarat Okay, so saya dapat hadiah latihan persetubuhan uh, sambilan selama lima tahun. Apa yang penting sekarang ni? Okay. Tidak mengapa kalau dapat HLP atau HLPS tetapi anda telah dianugerahkan oleh Kementerian dan uh, Kementerian percaya pada anda yang anda ini yang calon yang layak untuk diberi biasiswa ya. Dengan kata mudah biasiswa. Okey mengapa kajian anda sangat penting? So kita akan melihat kajian penting tu melalui latar belakang kajian iaitu melalui sorotan literature. Kita akan melihat penyataan masalah. Kenal pasti gap kajian. Gap kajian tu ialah lompang. Lompang tu apa yang belum dikaji atau ia pun kajian-kajian cadangan atau permasalahan. Itu gaps dia. Barulah pen, panel temuduga yang anda beritahu tu, oh wow, factor is there. Dan okay. kita akan uh, dalam kumpulan ini kita akan Membincangkan uh, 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 juga reka bentuk kajian Iaitu kajian kuantitatif, kualitatif atau gabungan Yang ini akan diberi penjelasan yang lebih jelas Oleh pakar-pakar kita Mungkin Dr. Azma ataupun Dr. Sabri Ahmad Sabri Dan kita akan tengok hmm. sembangan Doktor, okay. Doktor, uh, Dr. Suzana Mungkin yeah. uh, kita boleh fokus dulu uh, masalah tentang mencari ma isu tu Mencari masalah yeah, kajian yeah. yeah, Fokus betul. situ dulu, ya. okay. kita akan jawab soalan just, yang lain tu Okay just go slide, okay jadi kita nak tengok sumbangan apa yang kita nak beri Kadang tu calon tidak tahu apa nak beri sumbangan Nak buat kajian lah dia kata Okay so dalam menulis proposal kita kena kenal pasti masalah Kenal pasti masalah tu kenapa? Kenapa kita nak kenal pasti masalah? kita nak cari penyelesaian. Ya, penyelesaian. Sekerana apa kita nak beja apa masalah sebab permasalahan itulah jantung penyelidikan. So memang kalau panel masuk dia akan tanya kita. Uh, nak cari uh, nak apa masalah anda nak, nak nak kaji ni. And then lepas tu tetapkan tujuan. Lepas tu baru bila kita dah kenal pasti masalah, apakah longkang, apakah gap, apakah masalah yang sedang dikaji. Bahawa kita tetapkan tujuan dan kita buat pula sorotan literature Dan kita kenal pasti kumpulan sasaran dan kita rancang kaedah pengumpulan data dan Macam tadilah kuantitatif ke, kualitatif ke, mixed method ke Itu kena ada dalam proposal Dan kena expert dan kena tahu betul-betul uh, tentang Uh, apa tu tentang kajian lima perkara ini kita tak perlu tulis lah analisis data pun semua sebab kita sedang menulis proposal proposal ataupun cadangan kajian tak perlu kita menjela-jela ke arah kepada analisis itu kita buka masuk lagi kepada nak nak di, di peringkat universiti kita di peringkat untuk menyediakan proposal sahaja Okey, tapi kena expert semua, five distinct, five things ni kita kena betul-betul tahu. Jangan sekadar surface je tahu. Ha, bila kalau surface tahu, kena berstudy sikit lah. Kena buat study, kena apa supaya kita bersedia menjawab soalan daripada panel. Okey, teruskan slide. Slide yang seterusnya. Jadi, kertas cadangan kajian ini kena menyediakan cadangan kajian yang menjurus kepada keperluan Kementerian Pendidikan Malaysia yang ada nilai signifikan kepada sistem pendidikan negara dengan isu-isu dalam sistem pendidikan. Tetapi harus diingat, walaupun dia ada isu dalam nilai pendidikan, kita kena tengok masa sekarang kita kita bentang proposal dan selepas tu dalam 3 uh, uh, years to 5 years, 3 years kalau full time ya, HLP full time, Tiga tahun untuk tiga tahun lagi kajian gitu tu masih signifikan ke tidak? Masih masih sesuai ke tidak? Kena tengok masih relevan ke tidak? Kalau bad bad batu bad data lagi jadi bila keluar outcomes daripada tuan-tuan uh, cang calon bila anda buat di akhir pengajian anda nak viva dah basi. Kita tak nak dengar basi-basi tu. Ada ha. kemudian benda ni buat lagi? Ini dah lapuk. Saya tak nak tengok. So kita cuba cari cadangan kajian yang boleh bawa Sampai kita habis uh, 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 buat kajian research, actual research uh, masa, uh, masa dalam universiti dan juga boleh dibawa 5 tahun selepas itu Ataupun 10 tahun yang sangat signifikan Jangan balik ke belakang, ha, jangan turut ke belakang ke Nanti orang kata tak ada foul factor, tak nak So elakkan kajian yang tidak memberi sumbangan atau impak kepada sistem pendidikan Rujuk kepada dasar kerajaan dan kaitkan dengan kajian anda ia kaitkan dengan kajian anda So, tengok ya Isu-isu pendidikan Sebab kita ditajuk oleh Kementerian Pendidikan Malaysia So, isu-isu pendidikan Tak kiralah bidang sains eh, Ataupun bidang sosial ya, Kita kena rujuk kembali Supaya barulah pihak KPM nak tajuk anda Oh, bagus kajian ini Supaya very significant to the research ha, Itu kita nak tengok okay. uh, Kita teruskan Teruskan. Okey, so permasalahan kajian. Permasalahan kajian Back balik previous previous. Okey, so Dr. Muhammad Yusri Ibrahim 2017 daripada UMT menyatakan bahawa dalam kaedah saintifik semua penyelidikan itu harus bermula dengan kesusahan. Pengalaman. Permasalahan memang susah memang perlukan pengalaman dan ada permasalahan. Sekurang-kurangnya terdapat lima yang dimaksudkan dengan permasalahan ini. Kesusahan atau kesukaran. Okey, kesusahan atau kesukaran. Okey, apa yang dikata kesusahan? Apa masalah yang berlaku dalam bidang pendidikan? Ya, eh, contoh saya bagi contoh. Saya bagi contoh masalah ponting sekolah. Pelajar tahun 6, saya bagi contoh contoh dalam bidang pendidikan. Contoh masalah penting sekolah. Pelajar tahun 6 tidak ber, boleh membaca. Ramai pelajar yang gagal dan sebagainya. Jadi masalah ini perlu dihalusi dan terus dijadikan masalah kajian. Itu contoh saja ya. jangan ambil sebab ini panduan sahaja. Jadi contoh-contoh inilah masalah ini. Masalah penting sekolah, masalah pelajar tahunan tidak boleh membaca, masalah pelajar yang gagal, masalah uh, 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 masalah macam-macam masalah. Ha, ini dalam pendidikan, ya, dalam pendidikan. Yang B, perasaan ingin tahu. Ha, perasaan ingin kenapa kita nak kaji? Kita kena beritahu kepada panel kenapa kita nak kaji. Kita minat sangat nak kaji ni. Mungkin perasaan ingin tahu. Contohnya, uh, L, uh, Newton. Newton ya, ah, uh, uh, kaji, pengkaji dulu Dia buat tentang uh, kenapa buah apple ni jatuh ke bawah bukan jatuh ke atas Jadi dia ingin tahu dengan sangat-sangat kuat kenapa buah apple jatuh So timbullah hasil kajiannya iaitu teori graviti Ah, uh, Timbul hasil teori graviti Dah, okay. So perkara-perkara ni sangat jadi guru Kalau sebagai guru, lah, sebagai guru, sebagai pegawai pendidik Kita kena teroka apa yang menjadi uh, Perasaan ingin tahu apa yang kita nak tahu ha, Contohnya mengetahui bagaimana pelajar miskin boleh boleh dapat cemerlang Contoh, bagaimana pelajar Saya bagi contoh je ni ya. Kita nak tahu kenapa seorang pelajar miskin yang dapat uh, cermelang dalam peperiksaan SPM ke BMR ke UPSR ke kita nak tahu why so kita buat kajian ah uh, itu contoh ya yeah? okey so perkara-perkara uh, ini kita nak tahu okey yang ke C C sesuatu yang tidak kena apa yang tak kena ni kita nak dalam masalah kajian kita boleh tengok A B C D E ataupun gabungan A dengan B C dengan D pun boleh So kita nak tahu apa? Kita nak tahu apa? Kita nak tahu sekeliling kita ni, dan kita kena hurai. Jadi kita nak tahu fenomena. Ah, ha, fenomena ini memberi semangat baru untuk kita mendapatkan satu konsep yang lebih jelas. Contohnya kita nak tengok faktor-faktor yang menyebabkan sesuatu fenomena berlaku atau sesuatu yang tidak kena. Contohnya uh, uh, apa tu? Uh, kenapa ada pelajar yang tidak berminat? untuk meng untuk mengikuti cikgu mengajar walaupun telah diusahakan pelbagai usaha dalam kalangan guru. Kita kena tengok kenapa fenomena pelajar tidak suka uh, pengajaran itu. Ha, itu fakta-fakta. Ha, itu contoh-contoh yang saya beri. Ha ya. Okey. So kita yang gede pula fakta yang bercanggah. Okey, fakta yang bercanggah ni kita nak tengok macam mana. Okey, kita kena tengok okey, ketidak Sekalan Pemerhatian dengan instrumen Okay so uh, outcomes ni jadi lain Instrumen ni jadi lain Kenapa? Fakta bercanggah Kenapa? Boleh tengok juga Mungkin kajian-kajian lepas kata uh, uh, Instrumen ni sepatutnya gunakan dengan baik Tetapi tidak Jadi bila outcomes dia hasil dia Hasil kajian dia jadi bercanggah Mungkin sebab kita punya environment tak sama Dengan hasilkan dengan kajian Teori yang sebelumnya ha, Itu mungkin sebab kita environment kita Malaysia, budaya kita lain, populasi kita lain. Ah ha, kita kena tengok fakta yang bercanggah. Tengok, boleh tengok. Boleh tengok perkara-perkara ini, ya? Da, uh, yang ke, yang e keraguan. Jadi kita nak tahu apa keraguan ini? Ha, kita kabur, kita syak. Sama ada teori yang yang telah di, di uh, diutarakan itu Uh, boleh menyelesaikan sesuatu permasalahan. Ha, kita ada keraguan. So, mungkin ada sedikit uh, adjustment di mana di sini. Okey, macam kajian saya, saya ada timbul keraguan dan saya ambil teori itu dan saya buat adaptasi dengan instrumen saya berdasarkan iklim Malaysia. Ha, saya buat adaptasi. Kemu saya Mula-mula saya tengok keraguannya, di, uh, di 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 uh, sebelah apa uh, uh, apa serutan di cicia luar negara memang best tapi bila saya buat kajian rintis dia agak agak apa tu agak berbeza agak meragukan dan saya kaji semalik ke Bali kenapa instrumen saya macam tu rupanya tidak sesuai di, di budaya Malaysia so itulah yang kita akan nak tengok lima elemennya a Kesusahan ada kesukaran dia, kita nak tengok B, perasaan ingin tahu, C, sesuatu yang tidak kena, D, fakta yang bercanggah, E, keraguan. So calon-calon uh, uh, boleh tengoklah permasalahan kita nak kaji yang mana, A, B, C, D ataupun A plus B ataupun A dengan C terpulang. Tapi mesti ada dalam, uh, dalam lima permasalahan ini. Okay, kita next slide please. Okey. So ciri-ciri pemasalahan kajian yang baik ialah penyata masalah itu ditulis dengan jelas dan padat. J jangan terlalu broad. Kita pergi narrow down. Kita kecilkan dia. Dan permasalahan itu boleh menjana pelbagai soalan kajian. Okey, menjana pelbagai soalan kajian. Lepas tu ada teori yang menyokong permasalahan tersebut. Ada teori jangan jangan ikut rasa sesedap rasa. Okey sebab kita kajian yang baik perlu berlandaskan berdasarkan teori untuk menyokong. Okey and then di permasalahan tersebut berkait dengan satu atau lebih bidang akademik yang dikaji. Okay, mungkin bidang dua uh, kita uh, pemasalahan itu boleh outcome say, kita kepada beberapa bidang akademik not only uh, uh, bahasa melayu kita boleh apply dalam matematik itu yang kita nak Okay, so uh, I pula ciri-ciri dia permasalahan yang dikaji bersangkutan dengan literatur kajian ada literatur kajian dan saya akan Uh, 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 apa tu saya akan jelaskan kepada slot yang nanti dalam saya punya ni, macam mana nak nak cari literature kajian yang baik dan F masalah kajian itu masih baru dan masih menjadi isu di tengah-tengah masyarakat ya kita dah bentang hari ini dan kalau boleh kita dapat masuk universiti tiga tahun masih relevant dan masih signifikan kita tak nak tengok belakang tu That's why kita punya literature review pun lima tahun Ya, lima tahun. But yet teori tak apa kita pakai yang lama. Sebab teori tak tumbuh tiap-tiap tahun. Kajian yang tumbuh tiap-tiap tahun. Ya? Kajian. Termasuklah kajian tuan puan dan tuan puan yang bakal doktorik. Ya? Bakal doktorik. Okay. Okay. kasih. Okay. Ada lagi tak? Satu lagi. Okay. It's itu sahaja okay. untuk saya. Okay. Alright. Okay. Okey, terima kasih Dr. Suzan. Saya keluarkan dulu. Alright. Uh, sekarang ni so kita nampak ya penerangan yang begitu jelas daripada Dr. Suzan mengenai Dr. Suzana. Saya dah terpanggil dia Dr. Suzan Su Suzana. <laughs> Okey, eh uh, mengenai apa itu masalah kajian, ya. Yeah. Uh, tapi uh, apa tu kadang-kadang kita mana Dr. Sobri ya. Dr. Sobri please on your uh, okay. Uh, dalam kita mencari uh, masalah kajian ni Kadang-kadang uh, saya lah di peringkat permulaan Yang Dr. Sobri saya rasa macam Eh uh, masalah yang saya pilih ni luas sangat ke Ataupun masalah saya syok sendiri ke You know kita tak tahu ada, ada sejauh mana ianya terlalu luas Atau sejauh mana ianya terlalu narrow ya eh, sempit jadi uh, boleh tak doktor terangkan ya uh, bagaimana kita nak tahu masalah kita tu tak terlalu luas ataupun tak terlalu narrow. Silakan. Baik. Baik, uh, terima kasih uh, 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 moderator kita, Dr. Satirah. Uh, baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan dan doktor sekalian ya yeah, dan para peserta kita dalam virtual ni. So a uh, so, uh, berkaitan dengan uh, ni lah kita cakap mengenai tajuk lah kan tajuk ataupun keluasan kita punya uh, skop dari segi pembincangan uh, apa kajian yang kita nak buat tu. So, uh, dari segi itu akan uh, dari segi terutama kita kena lihat uh, yang kita nak bincang yang saya nak sentuh di sini adalah berkaitan dengan uh, apa tajuk yang kita nak buat dalam kita punya eh uh, apa uh, proposal gitulah sebab tajuk tu dia akan menggambarkan uh, apa eh uh, skop ataupun keluasan isu keluasan dan isu yang kita nak nak nak, nak apa nak buat kajian itu kan eh huh? jadi um, uh, dalam memilih uh, sesuatu tajuk Uh, dah berkaitan lah dengan apa yang disebut oleh Dr. Azman dengan Dr. Suzana tadi bahawa uh, uh, tentu sekali apa kita nak membina sesuatu tajuk kajian itu tentu sekali ya, berkaitan dengan bidang kita kan. Tengoklah bidang kita bidang uh, bidang apa bidang pengajian kita matematik ke sains ke ataupun bidang uh, bidang-bidang pendidikan khas atau apa-apa bidang kan. So uh, jadi pemilihan sesuatu tajuk itu uh, harus uh, harus uh, apa uh, harus tidak bila bila kita letakkan tajuk tu nak, supaya dia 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 nampak eh, uh, dari segi uh, apa yang kita nak buat eh, uh, apa yang kita nak nak kontributkan dalam dalam kajian kita itu dan juga dari segi apa orang kata Uh, uh, bidang dia yeah? bidang eh? Yeah? tu uh, so dalam nak me, uh, selalu jadi isu pelajar-pelajar uh, ataupun rakan-rakan yang nak buat kat PhD ni nak buat proposal tajuk lah halunya ha mula-mula sekali dia orang akan risau tentang nak buat tajuk apa ha, nak buat tajuk apa maksudnya nak buat apa yang nak dikaji tu kan ya yeah? uh, So, dalam mencari tajuk-tajuk uh, untuk kajian ni mungkin kita uh, bolehlah kita kata kita kita, uh, kita, eloknya kita merujuklah daripada tesis-tesis uh, yang telah dibuat oleh uh, penyelidik-penyelidik terdahulu lah. uh, supaya kita, kita tak, kita mudah untuk kita nak tengok fokus bidang kita kan. Sebab tajuk tu penting uh, dalam uh, menyediakan proposal uh, dan menyediakan tajuk untuk proposal tu sebab tajuk tu sebenarnya uh, dia walaupun dia ada mempengaruhi juga dari segi apa uh, persepsi panel kan? hmm. sebab kadang-kadang uh, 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 apa calon-calon yang datang untuk interview ni dia orang apa adalah bawa proposal dan bila kita tengok tajuk tu kita dah dapat gambaran kan kita tengok tajuk saja kita dah dapat gambaran uh, apa uh, uh, kajian ini uh, uh, kajian ini tak sampailah kita kata level PhD ya kajian ini mm, tajuk dia tu pun tak menggambarkan isu yang isu yang memang isu yang isu yang dah banyak dah orang buat kajian kan uh, isu ni tak menarik uh, jadi tajuk tu penting sebagai satu Uh, tarikan kepada panel untuk uh, apa untuk apa me -me mengetahui lebih lah tentang uh, apa yang nak, nak kaji sebenarnya tu uh, atau atau apa kesumbangan kerja itu ada makna atau tidak uh, itu sebahagian daripada uh, yang anda perlu beri perhatian kan uh, okay dan uh, jadi tajuk ni. Uh, anda boleh uh, merujuk daripada uh, itulah saya kata tadi daripada apa sekarang ni banyaklah daripada tesis-tesis uh, yang telah dibuat di universiti universiti di negara kita ataupun di luar negara boleh rujuk secara dalam online ataupun dalam apa dalam uh, uh, di library-library di di mana-mana UUM ke you maksud saya U, U, USM ke dan sebagainya kan um sebab tajuk ni kalau dia jadi apa, uh, apa? Uh, kalau kita uh, uh, macam orang yang menulis dalam artikel dalam jurnal-jurnal lah dia kata kalau kita hantar artikel dalam jurnal, reviewer ni kadang-kadang dia tengok tajuk pun dia dah dia tahu lah artikel ni memang kena reject haa macam tu lah jadi ibarat proposal macam tu kan jadi bila pindah tengok-tengok tajuk ni hmm dah rasa macam tak boleh lah kajian ni kan ha kan walaupun uh, kita katakan bahawa memang tajuk yang proposal yang tuan-tuan bawa tu andai kata tuan-tuan dapat untuk belajar uh, mungkin akan berubah kan mungkin akan berubah eh even tajuk ni sebenarnya bukanlah satu um, yang akan tetap eh kadang-kadang sampai lepas viva pun uh, tajuk ubah lagi sikit uh, kan tapi dia tak ubah banyaklah ubah ubah dari segi struktur ayat dan sebagainya lah. Ha, jadi, jadi walaupun begitu tajuk sangat penting untuk kita pilih supaya tajuk itu adalah tajuk yang boleh memberi satu apa uh, gambaran eh, kepada kajian anda yang menarik itu. Uh, kajian anda menarik ke tak menarik ini? Eh? Ataupun kajian ini, alah ni orang banyak orang buat, buat kajian pasal kepuasan bekerja kan, pasal motivasi, ke apa pasal leadership ke hubungan-hubungan biasa lah itu memang mungkin dah orang buat banyak lah kan tak ada benda yang uh, bukan sesuatu yang yang apa yang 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 baru kan so uh, sebab tajuk tu macam Dr. Zuzana kata uh, dia ada kaitan dengan isu tu kan jadi tajuk yang kita buat tu berkaitan dengan kajian kita iaitu kajian-kajian yang sebolehnya kajian-kajian yang yang boleh membantu, apa, membantu Kementerian Pendidikan dalam meningkatkan kualiti pendidikan. Itu first thing yang saya rasa panel akan tengok. Adakah tajuk itu tajuk yang terkini, tajuk yang menarik dan bidang kajian itu nampaknya boleh menarik Kementerian, boleh membantu Kementerian eh? dalam, apa, apa membaiki kualiti pendidikan tertentulah Do, uh, Doktor, kalau saya ganggu sikit ya uh, yeah. ada soalan daripada Faizno Ishaq tu ada kaitan dengan apa yang doktor sedang perkatakan sekarang mungkin doktor boleh uh, jawab persoalan daripada Faizno Ishaq terima kasih uh, Sekiranya kajian, dia kata soalan ni, uh, kajian berkaitan dasar kekelam yang kekal relevan, adakah kami akan mengambil kajian tersebut sebagai rujukan atau melakukan penambahbaikan dalam sistem berdasarkan kajian yang telah dilakukan ya yeah. aa uh, okey ini Pak Izmul lah saya uh, baru nak cakap lah benda ni uh, aa <laughs> <Okay>. baik aa <laughs> uh, kita kena tengok lah uh, ada setengah-setengah aa -setengah, uh, satu lagi uh, yang perkara yang, yang kena perlu aware bila nak buat kajian tu kan aa uh, kalau boleh elakkan uh, kajian yang dasar-dasar yang kajian-kajian yang berkaitan dengan dasar-dasar atau polisi Uh, kementerian ya eh, ataupun kerajaan yang uh, relatifnya yang akan berubah. Ah uh, saya cakap uh, tu betul kan kadang-kadang uh, hmm kerajaan yang berubah, uh, polisi berubah kan? Ubah uh, ubah menteri, ubah polisi kan. Uh, itu bahaya. Bahaya betul. kepada eh uh, eh uh, lah, kan? Ya. Ah uh, bila ubah polis, bila kita buat kajian tentang sesuatu program kan katakan program Linus kan. Tapi hmm. Linus tu mungkin lah kita tak contoh kan. Linus tu mungkin agak selamat kalau orang buat dari bawah dia kekal juga sampai beberapa tahun kan. Yeah. Tapi jenis-jenis macam tu Linus ke satu murid satu sukan ke uh, pengajian bahasa Inggeris uh, apa apa pengajaran bahasa Inggeris uh, pengajian, uh, pengajian PPSMI. Ah, PPSMI kan jenis-jenis macam tu uh, sebab itu polisi dia kadang-kadang berubah uh, kan. So dia ada uh, maksudnya itulah dia ada Uh, dia ada bahaya lah kepada yeah. calon sebab dari segi nak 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 ambil data kadang-kadang kita belajar hmm. ni, kita tak tahu bila kita nak habis, Betul. adakah kita boleh habis 2 tahun, ada kereta, mungkin kadang-kadang orang mengaji sampai 3 tahun kadang-kadang 5 -kadang tahun tak habis lagi hmm. ada sampai maksimum 7 tahun baru habis ha, uh, jadi ada sahabat-sahabat saya -sahabat mengaji sampai maksimum 7 tahun pencalonan universiti last 7 tahun, baru habis baru <laughs> uh, habis kan? Ah ha, okey kan ada orang macam tu. Ha, so dia orang belajar jenis tu kan. Ha, tapi kalau habis siswa bahayalah. Lah ni kena bayar balik yeah. walaupun habis lepas tempoh kena bayar balik. Ha, ah yeah. akan contoh dia macam tu. Ha, ha, tapi mungkin maksud Pak Iznor ni kalaulah sesuatu kajian itu yang betul-betul uh, dasar yang yang kita kata betul-betul dasar yang biasanya tak akan berubah tak pastilah eh eh uh, kebat kurikulum pun kadang-kadang kurikulum -kadang ni macam kita pun berubah-ubah kurikulum KBSR, KSSR kan. Mungkin lepas KSSR ni kita tak tahu apa lagi. Uh, contoh hari segi kurikulum kan. Uh, uh, mungkin juga uh, ada bahaya juga dia boleh berubah kan. Uh, tapi kita kena tengok uh, ada setengah-setengah isu yang dalam kajian uh, yang dalam bidang kurikulum dan berkaitan dengan PDP PDP tu mungkin boleh sebab PDP teknik kaedah pengajaran bagaimana nak nak tingkatkan pencapaian murid adakah lagi-lagi kajian yang orang tak buat di mana lagi kan jenis-jenis tu okey yang berkaitan ke klum, yang benar-benar macam tulah ha? ha, tapi ha, yang ada kaitan dengan dasar tu ha, mungkin boleh dielakkanlah ha, kan macam tu macam um, saya balik kepada tadi jadi bagi uh, kita dengan tajuk dan isu tu Jadi isu tu mestilah Tajuk-tajuk uh, kita kalau boleh yang Firstly adalah yang boleh uh, Kita cakap mengenai HLP lah Bukan kita nak buat kajian untuk hantar ke jurnal dan sebagainya kan Untuk PhD, LCP ni Mungkin dalam konteks uh, KPM ni Kita boleh fikirkan satu kajian yang Kita rasa kajian itu boleh membantu kementerian uh, Kita kena fikirkan itu yang pertama Kajian ini boleh membantu kementerian uh, Bukan kajian ini saya seronok nak buat Bukan kajian ni saya suka. Bukan kajian ni saya minat. Ha. Kajian dalam bidang saya ni saya rasa saya boleh membantu KPM dalam meningkatkan kualiti pendidikan. Ha. Okay kita cuba cari tajuk-tajuk yang macam tu through literature. Ha. Apa trending literature dalam bidang kita. So kita kata saya guna istilah trending lah kan. Kita, ha. Apa trending dalam bidang kita dalam literature tu apa trending dia. Uh, dia di bidang uh, uh, apa kajian yang sedang uh, dibincangkan di, di dalam jurnal-jurnal, ha? kita kena tengok dalam jurnal lah ha? so kita kena tengok dalam jurnal lah kita tak boleh tengok dalam surat khabar, tak boleh tengok dalam TV kan ha? jadi isu tu, isu yang, isu akademik ni kena tengok dalam jurnal ha, dalam jurnal, apa yang dibincangkan dalam jurnal-jurnal yang, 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 yang establish lah jurnal yang terkenal lah jurnal yang bertaraf index yang ada, mungkin scopus kan dan sebagainya uh, sesuatu dari segi tajuk lah. Uh, dari segi tajuk. Uh, bukan yang seminit dua lagi ke no? Uh, yeah, ya, betul. Saya nak, saya, nak yeah. saya nak show sikit uh, adalah apa tentang apa. Uh, saya ada uh, apa orang kata uh, dapatkan daripada uh, ni. Sekejap. Haa, ah, mungkin boleh nampak kot Belum nampak lagi tak? Belum lagi Oh, saya belum Klik share ni nah. Ah, saya klik share, yes Haa, ah, nampak Okey, mungkin saya kena Add ni, alright, eh. okey Ya, yeah, silakan Tutup. Jajak. Nampak saya punya tu? Nampak, nampak. Nampak dah? Ya. Yeah. Ah, ini adalah contoh lah saya dapat Secara uh, saya, saya cari, cari, jumpa lah download daripada UKM kan. Uh, mungkin ada banyak lagi dalam UC Melayu tu pun repository dia pun banyak. Uh, banyak uh, yang terkini tu. Uh, Tuan-tuan boleh uh, dapatkan lah. Uh, mungkin tak boleh, mungkin boleh dapatkan secara so, online ataupun boleh boleh check di library dia lah. Uh, macam ni tajuk, tajuk yang dibuat ni kan uh, sebabnya tajuk ni dia campur lah uh, mungkin ada yang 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 tajuk untuk master dan tajuk untuk PhD ya. so jadi tajuk-tajuk ni dari segi uh, panjangnya tu saya nak kata istilah pun kita ada kaitan panjangnya janganlah terlalu panjang ataupun jangan terlalu pendek eh. Ya. lebih kurang macam ni ya Uh, seperti contoh 2016 ini uh, oleh uh, pelajar dia Roha, Rahana bin Romli Metacognitive Online Reading Strategies of Malaysian ESL University Student in Reading Academic Text uh, Jadi dari tajuk tu kita dah boleh nampak uh, apa yang dia nak variable-variable uh, yang untuk kajian dan dia punya sample tu mana dia uh, kan Metacognitive Online Strategies eh. Yeah. Uh, di kalangan ni lah. Uh, National University ESL ni sampel dia lah. Uh, jadi dah ada di situ. Uh. Uh, variable dan sampel. Uh. Dan juga uh, tempat tu. Uh. Uh, penilaian pelaksanaan pentaksiran sekolah ke arah pencapaian matlamat kepada guru-guru di sekolah rendah. Uh, ni satu tajuk lah. Uh, penilaian pelaksanaan. Uh. Ni mungkin dia, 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 dia level penilaian. Mungkin kita kata... Uh, Uh, maksudnya kalau level PhD penilaian ni bukanlah buat penilaian ujian dan sebagainya mungkin penilaian tu dia nak kena guna model penilaian kan apa model yang dia nak guna kalau untuk peringkat PhD dia akan macam itulah. eh so di sini dah nampak konstruk dia dan juga dia punya sampel dia ni macam ni kan ah uh, macam tu uh, sekadar satu dua contohlah kalau macam ni pengetahuan pedagogi uh, pedagogi isi kandungan guru bahasa eh, ini mungkin kalau tajuk macam ni kita tengok kita dah tahu lah ni biasanya kalau tajuk macam ni level master lah uh, dia, dia dia macam uh, tak tak terlalu mendalam kan ini pun kalau kita tengok macam ni gaya berfikir kesedaran fizikal dan gaya uh, ini level master kalau tajuk macam ni kita boleh nampak dah dia tak terlalu uh, mendalam kan uh, Uh, ini mungkin level PhD ha eh? penilaian pelaksanaan pentaksiran kompetensi pensijilan modular PKPM di sekolah menengah vokasional di dia guna masih lagi dalam guna uh, dalam bidang penilaian eh? penilaian pentaksiran sebab dalam dalam ni dia ada penilaian dalam dalam apa base kita tu dia ada banyak bidang kan dia ada beberapa bidang kan? bidang penilaian pentaksiran bidang kurikulum pembangunan uh, bidang apa Uh, pengurusan pendidikan ni dia banyak bidang lah. Jadi anda boleh pilih, pilih bidang anda lah. Ataupun subjek, pair subjek. Uh, kan? Uh, uh, bidang pendidikan sejarah dan sebagainya. Hmm. Jadi uh, dari segi tajuk tu, kalau kena tengok tajuk, tajuk yang dia orang buat ni, ha, ini uh, pembinaan dan keberkesanan modul. Ini memang PhD ya. Ini dia bina modul dan dia test modul. Ha, kita dah tahu lah. So, bina tu mesti dia ada kaedah, PhD ni dia mesti ada satu kaedah Dia nak bina model guna apa, AD, guna Design and Development, DDR, aa, dan sebagainya So, dia test modul tu guna Apa, aa, guna model model apa aa, kan, teori apa, mungkin dia guna aa, Mungkin dia guna experimental lah kaedah kan, aa, ataupun Apa-apa kaedah yang, yang Dia kena ada satu kaedah, macam tu Itu dari segi tajuk lah So, kita kena pilih tajuk dan bidang yang sesuai kita Okay Uh, itu uh, saya rasa perkongsian daripada saya setakat yang berkaitan dengan segi pemilihan tajuk uh, Balik kepada uh, moderator kita, Dr. Satira. Ya, yeah, okey. Uh, terima kasih Dr. Ahmad Sobri. Satu yes. penjelasan dan siap dengan contoh ya eh, uh, daripada UKM yang tadi Dr. Sobri. itu uh, uh, yang tajuk-tajuk yang UKM-nya. Uh, okey. Uh, okay, saya ada satu tip juga ya, untuk mencari isu ni. Uh, kita bila kita baca jurnal, ya, uh, sekarang ni satu ada SLR, ya, systematic literature review. So untuk yeah. kita mencari isu, kita boleh saja uh, type uh, Google uh, System, systematic literature review on ah uh, pagilah satu benda yang kita berminat tu eh ya. kita dah ada satu benda yang kita minat ya so kita letak dan uh, literature hmm. review itu akan menghuraikan the latest literature review on the issue so dari situ yeah. kita boleh dapat mencari, ya mencari isu bukan mencari tajuk lagi ya isu tu yang penting uh, lagi Mula satu tips uh, daripada uh, apa supervisor saya dan uh, ialah kita mencari isu di bahagian akhir ya Uh, recommendation for future studies. Ya yeah, bila yeah. kita baca jurnal dia ada satu section recommendation for future studies. Actually recommendation for future studies tu uh, sebenarnya uh, what what study should be done next. Itu yang Dr Azman cakap tadi, kita kena cari uh, jurnal yang 5 tahun ke belakang ataupun uh, PhD thesis atau master thesis yang 5 tahun ke belakang supaya recommendation of the studies tu orang lain tak buat lagi ya yeah, uh. atau orang-orang lain dah buat uh, PhD bukan kita buat sesuatu yang orang tak pernah buat ya kita buat tetapi melihat daripada uh, angle ataupun uh, scope yang berbeza alright yang kita namakan uh, gap itu yang kita namakan gap tu ya baiklah um, saya nak uh, terus kepada Dr Suzana Dr Suzana sekarang kita yes, dah saya dan round pertama kita mengenai apakah itu research proposal apa uh, apa tu masalah kajian apa tu uh, whether tajuk kita luas sangat ataupun uh, narrow ya yeah, uh, sekarang kita nak pergi ke literature review ya yeah. yang kata literature review sorotan kajian tu apa Dr Suzana okey okay. uh, Dr. Dr Suzana explain apa itu bagaimana uh, membentangkan sorotan kajian yang baik Uh, di peringkat uh, kita sekarang di peringkat proposal dah present untuk lulus temu duga tu. So bagi yeah. sorotan literatur yang bagaimana untuk untuk peringkat temu duga dulu bukan untuk buat thesis so, lagi doktor. Okey, dia silakan. Ya. Yeah. Okey, terima kasih kepada Dr Satira, kita teruskan pada slide saya, boleh ya? Okey, uh, apa itu sorotan literature orang tu? Okey. Jadi kita jelas kat sini ya sorotan literature ada orang kata literature review pun ada tak sama je ya sama saja. Jadi ataupun tinjauan literature tu ya, pun ada orang beritahu je ada orang cakap je tapi makna mak, definasinya sama. Adalah kajian-kajian yang lepas yang telah dijalankan. Ya kita nak tengok sorotan SL eh ya, SS singkatannya SL adalah kajian-kajian yang lepas yang telah dijalankan. Dalam proses membuat SL ni, seseorang penyelidik akan mengenal pasti apakah yang telah dipelajari oleh orang lain ataupun pengkaji yang lepas. Jadi, so kita nak kenal pasti apa masalah. Adakah ada pemasalahan? Permasalahan, permasalahan tu masih berlaku Ataupun serupa Ataupun dekat-dekat sama Yang tu yang kita nak kaji Daripada melalui SL Sorotan Literature So Maklumat dirujuk termasuklah teori, termasuklah reka bentuk kajian, termasuklah instrumen, termasuklah prosedur kajian, keedah pengumpulan, analisis data dan dapatan kajian. Jadi saya tidak akan menyentuh dalam kita slot kita hari ini, kita tidak akan menyentuh analisis data. Ya. Kita hanya menyentuh uh, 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 di bahagian seluruh transisi, pemasalan kajian, kaedah. So, ia membabitkan kesimpulan bertulis tentang artikel dalam jurnal, dalam buku, dalam dokumen lain yang menjelaskan maklumat lepas dan semasa. Ya, Jadi, kita kena dokumen, ada buku, ada jurnal, ada dokumen yang menjelaskan maklumat lepas. Okay, next. Okay, so tujuan sorotan Okey, tujuan sorotan kajian. Jadi meluaskan asas pengetahuan dalam sesuatu bidang penyelidikan yang dibuat. Kita nak luaskan lagi. Kita nak expand lagi yang telah lepas, kita nak expand yang akan akan berlaku seterusnya berdasarkan situasi semasa, permasalahan semasa. So penyelidik boleh mengetahui makna pemboleh ubah yang dikaji. Okey, pemboleh ubah ni kita akan tengok kemudian. Kita tak nak cerita lagi hal masa ni. So untuk tujuan menerangkan masalah tentang kajian yang ingin dilakukan. Empat, untuk membuat justifikasi tentang kepentingan kajian. Iaitu mengapa kajian tersebut perlu dijalankan. Kita nak buat justifikasi. Penting untuk pendidikan kita contohnya. Penting untuk masa, masa depan pelajar kita contohnya. Itu justifikasi. Okey, dan uh, memperbaiki kaedah penyelidikan. Jadi mungkin kaedah, kaedah penyelidikan yang lepas tu ada ada masih ada lompang dan kita baiki lagi. Tu sorotan. Kita kenapa kita kena buat sorotan kajian. Nanti saya akan bagi contoh. Okey, dapat mem, nombor 6 dapat memberi perbandingan antara kajian yang sebelum dengan kajian pendidikan a uh, iaitu sama ada terdapat persamaan atau perbezaan antara antara pemboleh ubah yang dikaji ya antara viral yang dikaji. Okey and then nombor tujuh membolehkan pengkaji membuat cadangan secara teoretikal dan cadangan pada masa akan datang. Saya akan bagi contoh abstrak saya nanti. Okey kita teruskan ya Dr. Satira. Next slide. Okey so ciri-ciri tinjauan literature yang baik. Dia ada flows of idea yang logik Ya ada flow jangan uh, perenggan pertama cerita lain perenggan kedua cerita lain dia ada flows okey kalau saya pada keadaan tu saya susah mengikut tahun pula mengikut tahun tahun uh, tahun 2017 kata apa 2018 penyelidik sapu cakap ada flow jangan yang 21 dulu tapi terpulanglah terpulang cara anda menulis tapi ada flow Okay. Rujukan semasa dan perlu lima tahun terkini juga relevan. Ya, rujukan semasa dan lima tahun terkini. And then menggunakan terminologi yang sesuai. Okay, contohnya, saya nak mengkajikan, saya, walaupun saya nak kaji uh, uh, belief system, tapi saya menggunakan terminologi contohnya self-efficacy, efficacy kendiri. Ha, itulah terminologi yang sesuai. Apanya? Sebenarnya ada maksudnya. Ha, jadi kita saintifikkan nama-nama terminologi itu yang sesuai sebagai supaya menarik minat uh, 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 pembaca ataupun pengkaji-pengkaji uh, yang seterusnya and then tidak bias dan pandangan yang komprehensif terhadap tajuk kajian yang lepas tidak bias kita tidak boleh ah uh, uh, sorotan literature terus kita nak kata uh, uh, sorotan ini tidak sesuai tidak bias kita tengok dah okey seterusnya Terdapat tiran. Okay, next next slide. Okay, mengapa perlu? Ya kita kena sesuaikan dengan matlamat penyelidikan saintifik itu mengukuhkan teori dalam sesuatu bidang, mengukuhkan kita guna teori kita nak kukuhkan ya dalam sesuatu bidang bidang tu menurut kepakaran kita ya kadang mungkin kita mungkin bidang dalam bidang sains atau mungkin kita dalam bidang sains sosial bagi saya ialah sains sosial sebab saya dalam bidang bimbingan dan kaunseling dia iaitu dengan dengan sama ada mengesahkan hipotesis atau mengenepikan hipotesis yang belum dipastikan kesahihannya Okey, bila outcomes kita ni mungkin tidak selaras dengan uh, dapatan kajian lepas Tidak mengapa, uh, jangan menangis uh, Itu dapatan uh, kita yang terkini dan mungkin di Malaysia Walaupun kajian kita yang lepas tu tidak menyokong, tidak apa kita ada justifikasinya kenapa uh, Berbeza dapatannya Dengan yang kajian-kajian Dari luar negara So jangan menangis okay. It, Mungkin kita akan dapat outcomes yang di Malaysia ni uh, Itu satu outcomes yang baik Sebenarnya. So elemen terpenting Dalam sesuatu kajian. Kita nak tengok Mungkin kita ada dimensi-dimensi beberapa Dimensi. So kita akan outcomes Kita daripada 5 atau 10 dimensi tu Kita akan dapat tiga elemen Yang terpenting dalam kajian tu Itu yang kita nak tengok Haa, ah, kenapa? Dan seharusnya relevan dengan permasalahan kajian. Okey, tak apa. Kita akan teruskan. Okey, baiklah. Dr. Satira, kita teruskan. So, Muhammad Yusri Ibrahim 2017 dari UMT, ya. Dia kata, secara umumnya 70 hingga 80 peratus Uh, 80% masalah kajian boleh diselesaikan melalui sorotan literature menggunakan pengalaman penyelidik lepas ya 70% dan 80% masalah kajian boleh diselesaikan ya melalui SL Manakala 20 hingga 30 peratus lagi dari kajian kita ialah melalui pengumpulan data di lapangan. Ya di lapangan. Jadi nisbah ini menunjukkan literature tinjauan literature ataupun sorotan literature SL secara teliti dan menyeluruh sangat penting dalam sesuatu penyelidikan. Sangat penting. Kerja yang penting wajib diselesaikan sebelum turun mengumpul data lapangan. So kalau tak clear dalam SL ni awak buat dan terus collect data awak jangan terape, tegopog apa tergopor, gapah nak buat data nak collect data bila data tu tak betul jadi awak kena ubah balik kadang-kadang kena ubah semua pembeli ubah kita tak nak berlaku macam tu bawa bawa alam sangat-sangat apa kadang-kadang yang mengambil masa sampai lima tujuh tahun untuk kemungkinan lah saya tidak kata ya kemungkinan ada berlaku apa tu sr tidak tidak menyeluruh dan tiba-tiba collect data, terkesa-kesa collect data and then di reject ha, Itu kita tidak mahu Tidak mahu ya, kita kena betul kenas, kenal pasti apa permasalahan kajian Kita kena kenal pasti tujuan kajian dan kita kenal pasti sorotan literature yang relevant Okay, teruskan So kita ada fungsi Jadi fungsi untuk dapatkan SR ni, untuk kenapa? Jadi kita nak faham teori terkini kita nak tahu bidang yang dikaji kita nak tahu kita nak faham teori untuk meningkatkan pemahaman teori terkini dalam bidang yang dikaji kita nak jelaskan latar belakang masalah yang dikaji kita nak jelas kita nak dedahkan kaedah dan teknik penyelidikan yang sesuai ha, mungkin dulu buat kaedah kuantitatif mungkin kita akan buat kualitatif pula tak apa kaedah yang lagi sesuai ataupun mungkin kita akan buat kaedah mixed method Ha, itu tak apa. Itu tak apa. And then kita akan membantu mengelakkan daripada mengulang kelemahan dan kesilapan kajian-kajian lepas. Tetapi masa dalam suruh transitia, janganlah beritahu, ah kajian lepas kata macam ni. Atau who are you nak cakap lagi? You tak ada lagi outcome, you jangan cakap apa-apa. Jadi boleh beritahu macam ni, kajian lepas telah mendapati bahawa Ha, kemungkinan kajian saya ini dapat membantu, mem mem menambah baik, kemungkinan besar. Tapi jangan condemnkan kajian-kajian lepas. Who are you? You masih baru dalam first step, ya, first step untuk membuat proposal baru. Okay. Jadi berhati-hati masa membuat penerangan tentang sorotan literature. Ya, okay. Jadi membantu mentafsir dapatan kajian Okey, membantu mentafsir dapatan kajian ni kita nak tengok uh, uh, Kita nak tengok abstract-abstract Kita tengok apakah dapatan kajian ni yang kita expect kita nak tengok Okey, and then membantu meningkatkan kewibawaan dalam disiplin ilmu yang dikaji Dan membantu meningkatkan keyakinan dan motivasi pendidik Okey, next Defensi Okey, and then kita pergi kepada langkah-langkah melaksanakan sorotan literature. Langkah, okey. Jadi kita sebelum kita tu kita nak nak tahu kata kunci. Identify key terms, keywords, kata kunci. Nanti saya bagi tahu, saya bagi contoh. Kita nak tahu kata kunci. First kita nak tahu kata kunci. Kita nak kaji apa ni? Ha, kita nak kaji apa? Betul kita nak contoh ini kita nak kaji sistem sistem kurikulum. Uh, apa sistem besar tu? Okay, kita nak tahu apa. And then kita nak kaji pula lokasi dia. Kita nak kaji lokasi dia. Lokasi, locate literature. Cari bahan bertulis yang terkini berkait dengan apa yang hendak dikaji. Lepas tu kita nak kaji nilai dia. Critical, evaluate and select the literature. Baca abstract tengok likasan dia untuk menentukan kesesuaian bahan. Okey, kalau kita pandang, mahir dalam membaca abstrak kita tahu dah. Okey, abstrak ni memang macam ni, inilah kita nak kaji. Barulah kita tengok PDF yang uh, uh, teks yang penuh and then kita tengok apa yang bersesuaian dengan bersesuaian dengan tajuk kita. Okay. kata kunci dulu, tajuk tak penting. Bukan tak penting, tajuk tu kadang-kadang sampai di akhir viva yang betul pun nak berubah lagi tajuk. Baik, yeah, dalam skop yang masih, masih sama. Kadang-kadang tajuk yang di belakang ke depan, tajuk yang ke depan duduk belakang. Ha, macam tu. So, kita nak tahu nilai. And then kita kena tahu kenal pasti objektif, tujuan, kaedah kajian, dapatan perbincangan, kesimpulan dan implikasi. Ini selepas awak anda telah melalui semua proses-proses itu. Tapi bermula daripada tiga step pertama tadi ya. And then susun organize the literature. Okay, susun organize the literature. Terpulang ya, mengikut masa tahun. Okay, kalau saya saya ikut tahun awal dulu and then saya naik setahun, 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 setahun. Kalau saya. Okay, terpulang. Then Tulis Write a review Buat rumusan sorotan kajian lepas Untuk membentuk masalah kajian Okay, right Okay, kita pergi terus kepada slide seterusnya Kita Saya nak bagi contoh Abstract saya Okay, ini abstract saya Okay, apa keyword dia sebenarnya? Kita tengok orang hijau tu Persekitaran Itu keyword saya Persekitaran Lepas tu, saya nak tengok apa lagi? Saya nak tengok efik efikasi kendiri. Okey, dalam saya melihat melihat sorotan literature tu dengan teori-teori yang berbagai-bagai tu, saya mendapati persekitaran tu ada enam domain. Itu enam domain. Tetapi sebenarnya persekitaran tu ada sepuluh, ada lima belas sebenarnya. Tetapi saya mengambil enam. Kenapa? Ada justifikasinya saya tak ambil semua 15. Sebab enam domain ini sangat-sangat relevan dengan budaya dan iklim di Malaysia. Ah, ha, Mula-mula saya tengok persekitaran, warna hijau-hijau tu persekitaran. Itu keywords dia. And then saya nak tengok apa efikasi dia, apa apa yang terjadi terhadap efikasi kendiri. Iaitu uh, belief system. Ah, ha, tu saya nak tengok. Terhadap siapa? Saya punya populasi saya kaunselor, institusi pendidikan guru kementerian. Jadi lokasi dia ialah Kementerian Pendidikan Malaysia, lokasi dia ialah Institut Pendidikan Guru di KPM. Ha, dah sesuai ke tidak dengan tajuk yang KPM nak? Sebab saya dalam bidang kaunseling so, saya nak saya nak kaji kaunselor. Saya nak kaji kaunselor tu saya nak relate pula hubungan persekitaran dengan efikasi. Kaunselor. Ha, kalau kita kata uh, uh, sistem kepercayaan nampak basi pula so terminologi saya saya menggunakan ialah efikasi kendiri ah ha, gitu ha so kita tengok ya sini persekitaran dalam organisasi and then saya tengok pula kaunselor IPG ah uh, yang warna purple ni warna purple kaunselor IPG KPM masih tidak diteroka dengan meluas efikasi kendiri kaunselor IPG KPM masih tidak diteroka dengan meluas ah ha, itu lompangnya tidak diteroka dengan meluas kata, Tapi jangan cakap pula Masa kata lompang apa ah, Sebab dia tak pernah teroka ah, Bohong ya Tidak diteroka dengan meluas ah, Belum ataupun ti, Belum diteroka dengan meluas Itu lompangnya Gapnya So efikasi kendiri ni Tidak diteroka lagi Ha, so, saya lah enam domain ni saya, saya cakap lah, oh domain perhubungan, ni warna, warna biru tu, domain pelibatan membuat keputusan, domain sumber maklumat, domain ganjaran, domain, uh, domain uh, pegawai prestasi dan domain sokongan sosial. Itu domain yang saya tengok dalam persekitaran. Ah ha, domain domain dia ada 15 saya ambil 6 sahaja dan tu pun saya buat ujar intis dulu ke yang mana domain yang sangat signifikan dengan uh, budaya Malaysia dalam kalangan kaunselor. Ah ha, itu kita punya populasi. So 6 domain ni didapati ah ha, dalam 6 domain ni didapati yang biru ni juga ah ha, dalam biru light, uh, light blue ni ada domain ganjaran Domain perhubungan, domain sokongan sosial yang sangat signifikan dalam uh, Dalam kajian saya, dah dapat keluar lah Tiga tu sangat memberi pengaruh sebenarnya Sangat signifikan untuk mempengaruhi uh, Tiga domain ini mempengaruhi efikasi kendiri, kalau tiga ni tidak ada Dia akan menjatuhkan efikasi Atau, ataupun men, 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 jadi, jadi standard dia akan rendah So di satu tengok dia yang purple lagi implikasi daripada hasil dapatan ini menunjukkan enam domain persekitaran tersebut perlu diberikan perhatian khusus ah ha, inilah dia punya lompang juga perlu diberi perhatian khusus ah ha, itu implikasinya dalam kajian yang kita dapat so kita boleh tengoklah kita boleh detectlah oh macam ni Pastu adalah warna saya boldkan saya boldkan yang yang saya boldkan yang yang cadangan. Cadangan yang relevan bagi memastikan peningkatan efekasi kendiri kaunselor IPG KPM adalah dengan melantik kaunselor IPG KPM yang mempunyai latar belakang akademik dalam bidang bimbingan dan kaunseling. Ah ha, itu boleh buat cadangan proposal Ah ambillah pada dia abstrak tu. Kenapa saya berkata demikian? Ada dalam kajian saya. Kenapa saya kata cadangan selepas ini buat ni? Ada dalam saya punya dapatan. Ah tengok dah carilah. Ah okey. So kita teruskan. Ah okay. So inilah elemen-elemen kalau kita nak tengok abstrak eh. kita nak tengok abstrak oh kita nak jadi apa, kita nak cari apa ni? Ah sesuai tidak dengan kajian kita, keywords kita ah, Okay. okey. So kita teruskan. Kita okay, teruskan. So bila kita nak menulis. Okey, kita nak menulis dalam bentuk aktif, sama ada dalam bentuk aktif ataupun bentuk pasif. Saya suka menulis, kalau literature review saya suka menulis dalam bentuk aktif. Contohnya Abdul Abdul Syukur 2005 dia dan sambung tu mengatakan, menyatakan, memberitahu, menegaskan. And then Alfan 2010 mendapati itu contoh-contoh. And then mencadangkan. Solomon 2003 menyatakan device memberi penekanan itu contoh-contoh kita nak meng, meng, apa tu mengulas sorotan literature kita tak boleh ambil ya kita tak boleh imitate mobo dalam tu tak boleh ya yeah? and then kita nak uh, kita boleh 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 membangunkan menjelaskan berkata percaya ini bentuk-bentuk aktif macam mana kita nak menulis literature sorotan literature ah uh, betul kita dah dapat ni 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 ah uh, Suzana Harun berkata Uh, telah mendapati bahawa uh, contoh uh, itu ayat aktif. Okey teruskan Dr. Satira. Teruskan pada slide seterusnya. And then paraphrase. Okey paraphrase balik semula pada paraphrase yang slide sebelumnya paraphrase. So paraphrase uh, Dr. Satira ada tertinggal paraphrase. Previous, previous. Doktor um, um, minta maaf saya mengganggu sebab program yeah. kita um, saya nak uh, mungkin uh, Saya tak nak terlalu lama ya mungkin kita okay. akan end at 12 o'clock okay. Kita ada lagi uh, dua pusingan ya okay. uh, Mungkin yang ni kita reserve untuk uh, slot akan datang the write up of literature review Uh, Okey, tapi saya nak share yang satu je yang Untuk slide 19. Kita nak, kita nak apa ni uh, viewers kita tahu apa itu sorotan literature dulu. The uh, technique uh, okay, of writing okay. tu kita just give one example uh, macam tu dulu. Uh, boleh? Okey, boleh uh, last slide. Okey, 19. 19 slide 19. Next slide eh. Uh, capaian. Okey, capaian e-journal. Ni tak tahu nak mana nak cari ni. Okey, uh -huh. capaian e-journal. Nak cari ni? Okay ada e-journal sama ada dalam artikel bercetak Rujukan untuk artikel e-journal adalah sama ada dalam artikel bercetak Okay so untuk pengkalan data teks penuh Full text database directory of open access journal DOAG Okay saya dah bagi access je HTTP buka lah tu Percuma And ada ProQuest, ada iFocus, ada ULD Islamic, ada MyJournal MyJournal pun saya dah bagi website dia HTTP Percuma So kita boleh gunakan Eric juga Emerald uh, Publishing and then saya bagi dia punya HTTP tu website juga. Depan and then dar daripada internet saya gunakan Google Scholar. Ni saya paling suka lah masa masa saya dulu sangat-sangat membantu Google Scholar. Okey cukup lah. Okey kita tak perlu banyak-banyak lagi. Okey cukup. Cuma nak ah cuma nak beritahu ni lah antara capaian ejena yang kita boleh cari. Okey. Baik, sahaja, okay. terima kasih. Saya sangat memahami semangat yang begitu tinggi uh, di pihak Dr Suzanne untuk berkongsi ilmu ya. Hmm. Uh, tu, uh, Bukan senang ya dapat ilmu free dan uh, tak, uh, apa ni YouTube ni akan terus berada di uh, rakaman ada uh, berada di YouTube saya dan juga di YouTube yeah. IPDM jadi adik-adik yeah. uh, semua boleh uh, tengok banyak-banyak kali ya view banyak kali dan uh, cuba faham apa yang nak disampaikan oleh Dr Suzan tadi saya yeah. terpaksa uh, mengganggu beliau kerana uh, untuk memberi laluan kepada soalan seterusnya Ya, uh, memang panjanglah cat, uh, bab uh, Serotan literature kalau nak bincang uh, memang tak cukup masa uh, kita hari ini ya. Okay, terima kasih Dr Susan. Okay, kita okay, nak balik kepada Dr Sobri, Dr Sobri ya. Uh, okay, Dr Sobri ramah berehat. Okay, saya tampilkan Dr Sobri uh, ke di. Okay, Dr Sobri ada bersama kita ya. Uh, Okey, dalam kita membincangkan dalam bab dua ni ya sorotan literature perlu atau tidak kita membincangkan teori dalam proposal ya proposal ni um, uh, dan apakah yang dimaksudkan dengan theoretical framework conceptual framework ya yeah? uh, okey boleh doktor ulas sedikit dan mungkin saya bagi 5 uh, lima minit untuk doktor terima kasih silakan Ya, baik. Terima kasih. Uh, boleh saya nak share slide tu? Uh, yang slide sekarang tu boleh ni, stop. Sekejap, uh, yeah. saya nak show slide tu. Ya. Hmm. Tak boleh. Lah. Tak boleh share? share screen. Lah. Share screen, ya. Yeah. nampak skrin saya belum lagi sudah no. hmm. betul dah tekan share ke dah klik share share screen Nampak? Boleh. Kan? Belum lagi. Ha, dok. Macam tadi juga eh, Dr. Share screen. Okey ha, okay, dah keluar dah. Alright. Dah, dah nampak? Ha? Nampak, okay. Silakan. Okey Okay, ah okay, uh, okay, lima minit lah saya cakap secara ringkas tentang theoretical framework <laughs> ataupun conceptual framework lah. Uh, uh, memang soalan yang pertama tu memang perlulah dalam sebab kalau penyelidikan tu di peringkat PhD uh, even master pun mungkin ke memang kena ada uh, sikit perbicaraan tentang conceptual framework uh, ataupun theoretical framework ni uh, kita selalu dengar dua-dua istilah ni uh, nak saya nak clearkan di, daripada semakkan rujukan yang saya tengok saya baca jadi uh, kebanyakan ahli akademik dan penyidik ni walaupun kedua-dua tu ada sikit perbezaan tapi sebenarnya dia, dia duduk sekali dalam dalam kalau kita buat dalam bentuk rajah tu dalam bentuk graf, graf grafik tu kebanyakan ahli akademik dan penyidik menyatakan kedua-duanya sebagai hampir samalah ah eh? kontrol Free framework dan Free framework tu sebab dia akan nanti kita tengok dia akan duduk sekali dalam dalam kita punya apa kita buat dalam dalam kita punya proposal kita kan sebab apa-apa kajian di peringkat PhD khususnya dia mesti kena ada benda ni eh? theoretical framework dia ha, mesti kena ada. Jadi uh, a framework ni uh, a framework ni adalah uh, apa penyelidik kena pilihlah maksudnya dari satu sama ada mana-mana teori atau model yang uh, maksudnya dia kita ambil daripada mana teori atau model yang memang dah establish. Uh, uh, untuk jadi base kepada kajian kita. Misalnya uh, teori constructivism kalau bidang uh, online ni uh, mungkin bidang uh, dalam bidang uh, bidang teknologi mungkinlah ada kajian-kajian uh, mungkin model TPEC, model TUP model uh, dan model-model uh, yang yang memang dah uh, stabilis tu uh, sebagai asas kepada uh, uh, teori kepada penyelidikan kita huh? uh, kalau kita nak buat uh, penilaian mesti uh, model penilaian -mode model-model yang sedia ada tu huh? model kit Patrick ke apa ke yang kita nak guna dalam kajian kita kan. Ha? Jadi uh, itu kena kena ada. Ha? Jadi uh, teori dan model ni ialah, jugalah yang kita akan guna untuk nak lihat dia punya uh, permasalahan dalam kajian kita. So uh, kita boleh merujuk kepada teori-teori dan model uh, yang dalam kajian itu uh, so di mana kita bukan nak cabar teori itu tapi kita nak tengok mungkin di setengah-setengah model ataupun teori yang telah ada tu kita nak tambah baik ya. Eh? Uh, uh, dan kita boleh jadikan dia sebagai satu kajian kita. Eh? maksudnya uh, uh, model dan atom teori-teori ni sebagai satu lensa eh? atau sebagai satu lens eh? so kita boleh tengok melalui teori-teori ini uh, apa lagi yang kita boleh um, uh, jadikan uh, apa uh, kita tambah untuk buat kebujukan kita. Ha? So daripada model dan teori inilah kita gunakan uh, dia untuk uh, sebagai sebahagian daripada domain dan boleh ubah ataupun konstrukt bagi kajian-kajian kita. Ha? So kita tambah daripada yang sedia ada lah. Ha? Ha, itu salah satu cara ha? yang kita uh, uh, gunakan. Ha? So um, misalnya contoh kita nak bangunkan model fleet learning So kita ambil empat teori sebagai dasar kajian. Saya beri contoh kan. Teori behaviorism, teori cognitive, teori constructivism, teori neuroscience kan. Dan kita tambah. Mungkin kita nak tambah di sini. Satu lagi yang berkaitan dengan nilai kita ambil daripada teori Al-Ghazali kan. Uh, macam tu. Okay. So aa... Uh, Langkah-langkah ni saya tak pergi detail sebab kita sebenarnya tak Kekurangan masa jadi kita dalam uh, Ini ada satu contoh macam Theoretical framework kan uh, Ini Macam inilah kita buat eh? jadi Setiap-tiap setiap, setiap ni dia ada dia punya Basic teori eh? uh, Tapi kalau kita tengok uh, uh, conceptual framework uh, Ataupun theoretical framework ni Dia uh, uh, Mungkin dia dia masih uh, Mungkin belum sampai peringkat nanti mungkin kajian tak sampai PhD ya? Mungkin master boleh lah macam ni kan kalau macam ni uh, mungkin agak boleh sebab ni kalau kita ada ter, uh, model teoretikal macam ni sebab kita mungkin mencari mungkin contohlah uh, satu perhubungan leadership dengan organisasi outcome kemudian uh, dia ada uh, mediator uh, ada mediator di sini manager description dengan leader job uh. So, uh tu tu uh, kalau jenis macam ni bolehlah sampai ke level PhD uh, jadi ada banyak lagi lah sebenarnya dia punya model-model uh, ataupun kerangka-kerangka ni kan. Eh? macam macam lah orang kalau kita tengok dalam kita rujuk dalam penulisan TC tu dia punya theoretical framework tu dia punya bentuk gerah tu uh, pelbagai ikut kajian masing-masing eh? So saya suka nak sebut ni uh, ada enam kriteria yang anda boleh gunakan untuk nak nak pilih teori ya. Eh? Dari Griffin 1995. Yang pertama dari si segi kebolehsanaan. Adakah uh, terdapat pesan yang baik dalam dalam teori dan masalah yang kita baik? Ya? Maksudnya adakah dia boleh dilaksanakan sesuai tak dengan teori? Ya? Dengan teori itu dengan masalah kita keboleh laksanaan. Yang kedua keterujaan. Adakah teori tersebut akan menggalakkan pandangan baru atau sekadar mengukuhkan pandangan lama? Ha, kan? Jadi so, daripada teori yang kita, kalau yang paling baik adalah kita, yang paling baik kajian itu adalah kita dapat menganalisis teori atau model yang sedia ada kita tengok apa kekurangan uh, kan so kalau kita nak misalnya setengah-setengah teori uh, sebab saya dalam bidang ni kan bidang teori-teori yang berkaitan dengan teknologi ni kadang-kadang dia banyak yang berbentuk akademik dan sebagainya mungkin ada setengah orang tambah aspek insania kemahiran insania aspek nilai macam tadi kan tambah uh, sebab uh, dalam dalam penerimaan teknologi jenggak kan dia ada dah konstruk-konstruk dia Uh, mungkin uh, model tu model TPEC ke model TUP ke ataupun model-model lain mungkin kita tambah satu uh, teori yang lain ataupun satu konstruk yang lain Dua tiga lagi ha? uh, nilai dan sebagainya untuk jadikan kajian kita ha? jadi uh, yang ketiga dari segi konteks kita tengok adakah teori tersebut sesuai dengan konteks permasalahan semasa ha kita tengok juga teori-teori tu ada uh, sesuai tak ha? uh, ada setengah-setengah teori tu mungkin mungkin kurang sesuai kan yang keempat dari segi kos So mampukah individu yang menggunakan teori terutama dari segi masa dan kemampuannya Sesuai tak? Mampukah individu? Kitalah individu tu kan Kita sebagai penyidik tu mampu atau tidak Yang kelima Ada mesra pengguna Adakah bahasa teori itu jelas dan boleh difahami? Jadi teori tu kita faham tak? So ada teori yang Ada setengah-setengah teori tu sangat kompleks Kita tak boleh nak faham kan? Ada teori-teori yang boleh kita fahami dan kita Sebab teori ni kita nak guna kan dan kita nak kena hurai jadi kena faham constructivism teori, behaviorism teori ataupun lain-lain teori saya ada tengok satu segi ada juga teori tentang model teori tentang teacher thinking dia ada teori dia Anderson, Anderson bagi satu teori satu model tentang teacher thinking apa dia dan situ kan dia siap-siap bagi kan jadi jadi, itu semua boleh digunakan untuk kajian kita dan kita gabungkan dengan beberapa teori yang lain dan kita boleh bentuk di mana uh, kajian kita. Eh? Dan yang keenam 6 membuahkan hasil. Adakah teori itu membawa makna kepada penyelesaian masalah? Ha, jadi, berhasil lah teori itu yang kita guna. Ha, kan? Ha, Okey, itu da dari saya lah. Dengan cepatnya. Jadi, saya serah balik kepada... Uh, moderator. Cepat pula ya, eh? Dr. Ahmad Sobri. tak sekarang, uh, okay. Uh, just nice lah. Ya, saya harap, uh, terima kasih Dr. Sobri. Saya harap per... Oops, what's that? Dr. Sobri? Hmm. Okay, saya harap uh, penerangan yang diberikan itu sangat jelas. Ya, Saya nak tampilkan semula Dr. Uh, saya nak tampilkan Dr. Azman. Dia rehat lama ni. <laughs> Okey, Dr. Azman, um, kita dah dengar tentang uh, apa pencarian isu, bagaimana nak mencari isu, bagaimana nak uh, apa ni, menentukan tajuk, uh, membuat sorotan literature. Ya. Banyak puji-pujian daripada uh, viewers. Uh, apa ni, sangat terperinci daripada Dr. Suzana. Ada yang minta nombor phone, semua minta Dr. Suzana respon ya. Uh, dan sekarang saya nak beralih kepada satu lagi bahagian Yang uh, agak macam kadang-kadang confused juga nak tulis Significant of the study ya, Significant kajian ni Significant kepada uh, Significant kepada siapa Okay uh, dan Ada kaitan lah dengan persoalan mengenai Adakah KPM akan menggunakan study kita ni untuk uh, Pembaharuan ataupun Uh, apa uh, the development of our curriculum ya. Yeah? Uh, okay, mungkin Dr. Azman boleh uh, terangkan dengan lebih terperinci mengenai significant kajian. Signifikan kepada siapa tu? Silakan, Dr. Okay. Kita masuk pusingan dua. Berapa lama ni? Lima minit. <laughs> Kalau boleh. <laughs> okay. Kita laju. Uh, Dr. Satirah, tolong open saya punya slide. Slide pusingan dua. Ya yeah, slide yang ni ya You have two slides ya. Satu je Slide pusingan okay. dua Okay Ini ya Alright okay, yeah. okay. So bila sampai Part ini Kita mula nak cakap tentang signifikan kajian Pertama sekali Maksud signifikan Kita kena jelas Kita buat kajian tu sebenarnya Penting kepada siapa Kita buat kajian untuk siapa adakah kajian kita ini boleh mengubah polisi-polisi yang yang ada dalam KPM? Adakah kajian kita ini uh, signifikan penting kepada KPM, penting kepada kerajaan, penting kepada JPN? Ataupun yang sebenarnya kajian kita ini penting kepada kita sebagai penyelidik? Uh, yang tu yang yang kadang-kadang calon apabila dia dia pergi temu duga bila disoal uh, kita provoke dengan soalan, kita tanya uh, signifikan sangat ke kajian awak ni? Sehingga boleh mengubah dasar-dasar uh, KPM uh, Itu yang menyebabkan kadang-kadang calon dia tak boleh jawab Tuan-tuan, uh, perempuan kena jelas benda ini Yang mana bagi saya lah, pendapat saya Kita tak perlulah ambitious sangat Kita tak perlulah uh, rasa apabila kita nak buat kajian ini, kita mampu mengubah dunia. Kita buat kajian kita ini sebenarnya lebih kepada untuk kita menyumbang kepada body of language, body body of knowledge. Sorry, uh, kita nak contribute kepada knowledge. Ilmu pengetahuan ni banyak. So sekarang ni kita buat kajian untuk menemui penemuan-penemuan baru Kemudian bahan-bahan penemuan baru, hasil dapatan penemuan baru yang kita jumpa Dia akan contribute kepada knowledge yang sedia ada Okay, saya dua slide je Ini yang menyebabkan kita signifikan kajian ini kepada penyelidik kita jangan-jangan jangan, jangan, jangan ambisi sangat yang mana yang kajian kita ini uh, mampu untuk KPM melaksanakan. Kita kena faham begini, graduan-graduan uh, PhD yang di bawah KPM ni beribu-ribu kajian dia buat. Okay. Graduan master lagi banyak. So tesis-tesis dan kajian-kajian yang dibuat oleh pakar-pakar uh, dalam KPM pun terlampau banyak ada yang diambil, kita tak kata semuanya tak diambil, ada yang dirujuk oleh KPM dan ada juga yang tidak dirujuk oleh KPM. Jadi untuk kita uh, memudahkan kita membuat proposal ini pada peringkat awal membuat proposal ini, apabila ditanya soalan dalam temuduga, kita, it's better to us untuk menjawab yang kajian kita ini signifikan kepada body of knowledge. Yang mana kita saya gariskan ada lebih kurang 10, lebih kurang 10 lah. Ah uh, ini yang menyebabkan signifikan. Kenapa signifikan? Kita buat model baru, kita buat instrumen baru, instrumen soal selidik kita buat kaedah-kaedah baru model model baru kita menguji model yang sedia ada adakah berkesan ke tak berkesan kita menguji instrumen soal selidik yang dibuat adakah berjaya ke tak berjaya ini ini antara beberapa item-item yang ada yang menyebabkan kajian yang kita buat itu signifikan Okay, kalau kita melaksanakan benda-benda ini dan kita menghasilkan satu dapatan yang mana dapatan itu adalah dapatan berdasarkan kepada kajian kita sama ada dengan mengubah menggunakan variable baru menggunakan instrumen baru teori baru sekalipun pendekatan-pendekatan uh, baru kita jumpa itu adalah signifikan dan signifikan itu kepentingan itu lebih kepada body of knowledge Cuma dalam penulisan proposal itu, kita tulis uh, secara proper supaya nampak jelas yang mana kajian yang kita buat itu sebenarnya lebih membantu kita sebagai penyelidik. Walaupun kemungkinan kajian yang kita buat itu diguna pakai untuk mengubah polisi-polisi yang ada dalam KPM ataupun peringkat pengurusan atasan. Okey. Jadi uh, kena mahirlah untuk kita menjawab kerana banyak calon dia tak boleh jawab apabila dia tanya soalan yang berbentuk provok, kita tanya penting sangat ke kajiannya awak laksanakan. Sehingga KPM kena ambil kajian awak sebagai satu Uh, kajian yang boleh mengubah polisi uh, itu kebanyakan calon-calon uh, dia jam, dia stuck untuk menjawab uh, persoalan yang ditimbulkan oleh uh, panel jadi saya serah balik kepada Dr. Satirah Oh okay. ya yeah, significant to the body of knowledge ya yeah. bukan sini ketika yeah. uh, sampai nak ubah dunia ya Dr Aha, Azman ya ya yeah, yeah, betul betul okey uh, Dr Azman jangan berganjak lagi ya yeah, saya kekalkan yeah. Dr Azman di sebab saya nak beralih terus kepada soalan untuk Dr Azman di ram ketiga so we are done with uh, so called chapter 1 chapter 2 ya yeah, bahagian 1 bahagian 2 iaitu ada uh, introduction, uh, literature review dan sekarang kita nak masuk ke bahagian yang ketiga iaitu metodologi. Metodologi kajian ya. Jadi soalan saya kepada Dr Azman, apa itu uh, research design, apa itu research methodology ya? Kadang-kadang design metodologi ni peninglah nak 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 differentiate apa tu eh. Ya. Uh, okay. Apa yang perlu saya bincang di sini? Apa bentuk-bentuk metodologi kajian yang boleh saya buat? Ya, ini soalan-soalan yang bermain di fikiran saya di awal uh, saya nak uh, apa ni uh, menyediakan proposal lah. Ya, saya rasa ini juga soalan yang bermain di fikiran adik-adik kita. Uh, okay, uh, back to you, Dr Azman untuk kongsi okay. pengalaman Dr. Ya. Silakan. Okay, saya saya dah upload slide tiga tu. Minta Dr Satirah. Uh, which one? Eh? Yang ni ya? Eh? Yang ni? Pusingkan tiga. Oops, sorry, not this one. Eh? No, another one. Uh, Dr The azman, I can only see your ada dua slide saja. Slide. Ah, ha, slide pusingan tiga. Ah, uh, belum ada. Slide pusingan tiga belum ada. Nah, eh, dah masuk. Ah, uh, mungkin Doktor boleh keluarkan dulu ah uh, yang tu. Ah, ha, dah keluarkan. Okay, so sekarang ni slide lah ini. Okay, oh, yes. alright, yeah. Okay, ah. Uh saya lagi untuk pusingan terakhir yeah. uh, jadi pusingan terakhir ni kita nak cerita tentang metodologi. Pertama sekali tuan-tuan uh, perempuan, calon HLP kena biasa-biasakan dengan uh, terminologi, istilah-istilah term-term uh, efikasi, metodologi so ayat-ayat ini jarang kita guna dalam percakapan harian tetapi dalam uh, penulisan ilmiah kita menggunakan metodologi ini lebih yeah. mudah Uh, kita guna ayat yang paling mudah uh, kaedah bagaimana kajian nak dilaksanakan itu je macam mana nak buat kajian nama pun proposal jadi bagaimana kita nak buat kajian so saya just nak overview gitu je dalam metodologi ni kita tujuan kita adalah untuk mencapai menjawab persoalan objektif yang kita kemukakan sebelum ini Kan pada peringkat awal tadi kita katakan kita ada objektif kajian. Kenapa kita buat kajian? Kita nak cari apa? Kita nak lihat apa sebenarnya? Apa masalah dia? Jadi ini kaedah dia yang kita nak gunakan untuk kita nak dapat jawapan kepada persoalan kita tadi tu. Betul ke guna komputer pengajaran akan lebih berkesan? Betul ke PDPR yang dilaksanakan di sekolah itu berjaya? So kita tak tahu. Uh, ini adalah kaedah, uh, kaedah untuk kita nak melaksanakan. So dalam kajian-kajian ini banyak banyak bentuk metodologi, banyak kaedah dia. Saya cuma gariskan beberapa yang familiar, yang selalu orang guna. Okay. Uh, pertama sekali dari segi kuali kuanti. Kuali, kualitatif, kuantitatif. Semua orang sedia maklum kita ada dua Dan ada ada orang yang uh, Willing untuk buat Mix mode Dia gabung antara kuanti dan kuali Boleh ke tak boleh? Boleh, tak ada masalah Dalam kuanti, dia buat kajian eksperimental uh, Kuasi eksperimental Tinjauan, uh, korelasi Siapa nak tentukan Benda ni kita nak buat Tuan-tuan lah yang akan menentukan Tuan-tuan nak buat apa Benda inilah yang tuan-tuan kena betul-betul tol pegang kerana bab metodologi adalah bab yang paling kritikal salah bab metodologi salahlah kajian tuan-tuan perempuan salah pilih kaedah salahlah penulisan tuan-tuan perempuan dapatan akan salah perbincangan hasil dapatan nanti pun akan salah dia berkait habis semua so nak pilih yang ma yang mana kuali ke kuanti Tuan-tuan yang tentukan yang mana tuan-tuan minat, yang mana tuan-tuan expert, yang mana tuan-tuan rasa boleh dapat sumber dia dengan banyak dan tepat. Kalau tuan-tuan nak buat kuantitatif, carilah supervisor yang expertnya dalam kuantitatif. Supervisor pun dia ada. Pengalaman <gulau> saja supervisor ni dia ada mazhab-mazhab dia ada kepakaran-kepakaran dia. Jadi kita apabila kita nak buat proposal untuk H HLP, kita kena jelas proposal itu kalau kita nak gunakan untuk bawa ke universiti untuk supervisor, carilah supervisor yang berada, yang pakar dalam bidang yang kita nak buat. Tuan-tuan buat kuanti, tuan-tuan cari supervisor kuali nanti secara automatik kajian tuan-tuan nanti kena tukar ke dalam bentuk kuali. Ha, itu yang jadi macam-macam tu. Okey. So banyak kaedah yang ada, kaedah tinjauan, korelasi, untuk uh, kuali ada etnografi, kajian kias, kajian sejarah. So macam-macam. Bukan bermakna kita hanya buat satu kaedah. Kita hanya uh, pegang satu cara untuk mendapatkan data dalam metodologi kajian kita banyak menulis untuk proposal ini sikit je. Kita tulis populasi, instrumen kajian, uh, prosedur pengumpulan data dan teknik analisis data. Okey. Uh, ini uh, perbezaan antara kuanti dan kuali. Ini banyak bahan banyak dalam dalam internet banyak, dalam buku banyak sangat jelas dan banyak sangat rujukan-rujukan kita boleh tengok perbezaan kuanti dan kuali. Uh, kalau secara overview keseluruhan kuanti ini lebih kepada nombor, lebih kepada data, lebih kepada digit, lebih kepada analisa uh, data. Manakala kuali ini lebih kepada dalam bentuk dokumen, penulisan, kita buat esei, kita kaji satu-satu tu -satu secara mendalam. That's why kita tengok kadang-kadang ada thesis kuali uh, ini lebih tebal daripada this is kuanti. Jadi yang, yang ni saya just uh, overview macam tu je. Alright. Tentang populasi. Populasi, sampel. Siapa nak tentukan populasi? Siapa nak tentukan sampel? Tuan-tuan tentukan populasi. Tuan-tuan nak ambil semua ke? Semua pelajar tingkatan lima yang berada di Kedah. Itu populasi tingkatan lima di semua sekolah yang berada di Kedah. Kalau nak ambil beberapa orang je tingkatan lima, Ha, itu adalah sampel. Ha, saya letakkan kat sini uh, table Kritchy Morgan. Kritchy Morgan ni okay, famous lah. Dia banyak table. Orang lain pun ada juga. Tapi saya letak satu contoh. Kritchy Morgan ni kata kalau N itu adalah populasi. Ha, S itu adalah sampel. Kalau kata tuan-tuan nak kaji bilangan, saya nak ambil yang besar sekali. Kalau kata tuan-tuan nak kaji bilangan uh, responden dia 100 ribu, Menurut Kelici mungkin dia kata tak payah cari satu ribu. Cari 384 orang je. Cukup. Untuk mewakili seratus ribu seratus ribu populasi. Okay. Maknanya dia tak perlulah kita ambil semua. Kita ambil uh, sampel saja. So dia akan dia akan mewakili semua yang ada. Okay. Ini adalah table yang digunakan banyak orang gunalah kalau kita tengok TCTC Sense Social ni. Kebanyakan orang guna kerja Morgan tapi uh, dia bukan salah satu rujukan. Dia ada banyak macam, macam lagi rujukan tentang penentuan size sample. Okey. Sikit je. Ha uh, instrument. Oh, oh, instrument. Tak ada eh. Instrument tak ada instrumen okey instrumen sorry ya minta maaf ah ha, nama tak keluar instrumen ini ada apa alat yang kita nak guna untuk nak kutip data alat apa maksud alat ni tuan tuan nak guna apa tuan tuan nak guna uh, soal selidik so soal selidik pula kena tengok adakah soal selidik itu dah ada ataupun nak buat baru kalau dah ada kita nak kena minta kebenaran daripada owner asal dia siapa dia itu contoh soal sidik. Kalau nak buat baru, kita kena buat pilot test. Kita kena uji soal sidik. Dari segi item-item itu, -item keesahan item-item tu perlu diuji. Supaya soal sidik yang kita buat itu adalah soal sidik yang tak diragui keesahan dia. Okay. Yang kedua, mungkin kita nak buat pemerhatian. Pemerhatian ni ada pemerhatian berstruktur, pemerhatian tak berstruktur berstruktur ni makna dia kita merancang kita nak perhati apa kita nak perhati gerak-geri orang ke nak perhati bagaimana dia menjawab soalan kita nak perhati tingkah laku dia ataupun uh, pemerhatian tak berstruktur kita tengok semua tengok semua jadi kemudahan untuk di, untuk digunakan pada peringkat pemerhatian selalunya pengalaman saya kita rekod kita bawa kamera kita rekod kerana kita tengok Kadang-kadang kita lupa. Jadi bila kita record, balik ke rumah kita boleh study balik apa yang kita perhati. Okay, yang ketiga, ada segi analisis dokumen. Kita mungkin nak analisis dokumen dia, kita nak kaji RPH dia, kita nak kaji modul, kita nak kaji bahan-bahan yang dihasilkan. So kita akan kaji setiap satu. Kalau kita buat apa? apa metodologi untuk sejarah contoh untuk kajian sejarah kita akan kaji dia punya biodata. Kita akan tengok satu persatu apa cerita yang dia buat, apa sejarah yang dia buat. Okay. So, sorry ya. instrument Instrumen tu tak keluar gambar. Kadang-kadang dia tadi keluar. Okay. Kaedah pengumpulan data. So, kita nak kumpul data bagaimana? Ha, ini yang saya kata tadi ni. Kita nak kumpul data macam mana? Data banyak. Tetapi bagaimana data itu kita nak kumpul supaya dia dia kita boleh analisis dan kita boleh menjawab persoalan objektif kajian yang kita uh, tulis di peringkat awal tu. So, adalah pelbagai kaedah. Tuan-tuan, perempuan, uh, calon temuduga kena biasakan dengan satu istilah triangulasi. Triangulasi ni ke, kita menggunakan uh, tiga kaedah. Contohnya, contoh eh tiga kaedah. So saya letak di sini pemerhatian, temubual dan dokumen. Dalam temuduga dia juga tanya kenapa dalam kajian kita Tengok. menggunakan triangulasi. Tengok. Kenapa kita tak buat pemerhatian semata-mata untuk laksanakan kajian? So kalau kata kajian peringkat PhD tu dia besarlah. Kita buat triangulasi tu supaya data yang kita dapat itu adalah data yang betul-betul solid kalau kita buat satu je kita tengok perhati je dia tak jadi dia data itu data tu agak longgar untuk kita nak analise okay? dan apabila data itu longgar dia dapatan yang kita perolehi nanti dia akan uh, di query orang akan tanya betul ke data ni uh, betul ke buatkan je uh, mengikut langkah-langkah uh, yang tepat okay? dan uh, dalam penulisan proposal teknik analisa data tuan-tuan tak buat lagi. Tuan-tuan janganlah analisa data. <laughs> analisa data hanya berlaku apabila proposal dah lulus. Cuma dalam proposal ini tuan-tuan jangka apa yang tuan-tuan nak buat. Tuan-tuan ceritalah data akan dianalisis oleh apa. Nyatakanlah perisian apa tuan-tuan buat kalau guna kuali adalah kat kuanti, kuantitatif adalah selalunya orang guna SPSS, orang guna macam-macam yang guna Atlas TI, NVivo, Fuzzy Delphi, uh, uh, C Amos, uh, lain-lain banyak-banyak. Ini adalah persian-persian yang banyak. Okay. So nak guna bila masa nak guna? Perlu belajar semua ke? Perisian yang kita nak guna untuk analisis data ini Bergantung bagaimana tuan-tuan perempuan uh, Mendapatkan data Tuan-tuan guna apa? Guna kuali Guna kuanti Macam mana? Kalau guna kuanti ha, guna Ada orang guna SPSS Ada orang guna Fuzzy Delphi Kuali Kuali tadi Ada orang guna Atlas DI Ada orang guna Envivo So banyak kaedah yang ada Okay jadi itu uh, serba sedikit tentang uh, bagaimana kita nak memilih kajian. Sebenarnya dia terletak kepada kita sebagai penyelidik untuk memilih yang mana yang rasa kita mampu untuk melaksanakan kajian itu. Kadang-kadang uh, kita berjumpa dengan supervisor, kadang-kadang kita diprovok dalam dalam temuduga supaya ubah ubah kita punya perancangan awal. Ha, jadi bila ubah perancangan awal itu, dia akan menyebabkan kita kena meneroka benda-benda yang lebih baru. Kalau lebih hebat lagi, kita jumpa supervisor, supervisor kata saya tak nak uh, tuan buat uh, kuali, saya nak tuan buat kuanti. Uh, itu kita tukar terus. Habis semua akan bertukar. Uh, jadi uh, itu sahaja saya rasa penguasaan saya untuk metodologi. Cuma nasihat saya Uh, jangan salah pilih metodologi Kerana metodologi inilah Soalan yang paling banyak Ditanya dalam temuduga Paling banyak ditanya Dalam proposal defend Di peringkat universiti dan paling banyak Ditanya dalam viva. Ini yang paling banyak Ini killer question lah Kalau metodologi ini Okey jadi saya serah balik Pada Dr. Satirah Terima kasih semua Okay, terima kasih Dr Azman. Uh, apa tu memanglah kalau kita nak pergi ke contohnya saya nak pergi ke Kuala Lumpur, ya. Yeah, the what question is uh, nak pergi ke mana Kuala Lumpur kan? Tetapi the how question tu nak nak pergi jalan uh, biasa ke, nak pergi ikut highway ke ada stop tak? Kasi? So the how question is the most important. A uh, section I would say yeah, I agree with you Dr. Azman Alright, uh, kita dah 12.10 <laughs> tengah hari. Ha, okay, perut pun dah berkeroncong. <laughs> okay, saya nak, ini soalan terakhir untuk round ketiga. Okay, sebenarnya ada satu lagi soalan untuk Dr. Suzana ya, iaitu uh, referencing skill. Tapi saya terpaksa skip soalan tu. Okay, there will be admit, perhaps one section on um, on uh, referencing and uh, citation skill itself ya yeah, dan tuan-tuan uh, dan puan-puan pun boleh menuntut ilmu di ruangan-ruangan uh, lain ya. Yeah. Okey uh, dan saya nak tujukan soalan terakhir kepada Dr. Ahmad Sobri. Uh, okay okey sorry. Um, right remove this first. Dr. Ahmad Sobri saya keluarkan dulu Dr. Azman. Where is Dr. Azman uh, ni. Dr Azman saya remove kejap. Okey Dr Ahmad Sabri soalan yang terakhir. Ah um, okey dalam section metodologi ni okey Dr Azman dah terangkan dengan detail tadi. Tetapi uh, saya perhatikan uh, ada uh, proposal yang ada diagram, figure, table okey uh, dalam proposal. Ada juga dia terangkan uh, metodologi tu uh, dengan uh, menggunakan perkataan sahaja okey. So uh, yang mana lebih baik ada figure ada table sebab ni baru peringkat proposal kan uh, dan bagaimana kalau nak adakan tu bagaimana kita nak persembahkan dengan berkesan silakan Dr. Sobri ada doktor yeah, ada slide uh, terima kasih ya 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 ada saya, slide tak. Ke untuk yang uh, ni uh, ada nanti saya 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 ni okey saya, okay, saya share ya okey baik baik saya, saya cakap luar ha? okey baik jadi pertama sekali tentang soalan dia tentang figure ataupun raja, figure atau raja ataupun uh, uh, dalam proposal tu kan. Tapi uh, memang uh, eloknya kita letakkan lah. Uh, yang pertama sekali yang penting adalah uh, kita punya kerangka kajian tadi, ya, eh, constitutional framework dan juga theoretical framework yang, yang saya tunjuk tadi tu. Uh, itu memang eloknya dimasukkan dalam kita punya bahagian uh, metodologi kan uh, bahagian tu uh, uh, ataupun uh, dan juga uh, dalam bahagian uh, kita kata dalam bahagian in, in, uh, literature review ataupun dalam bahagian LR ke uh, kalau ada uh, Perbicaraan tentang model-model tu boleh juga dimasukkan di rajah-rajah model yang kita pilih tu eh? Dan juga biasanya dalam proposal ada juga kita buat dia kena buat yang bahagian last section tu Tentang itu dikira sebagai table kan table perancangan uh, yang penting dalam proposal yang bahagian last tu Tentang perancangan pelaksanaan kita punya kajian jangka masa 3 tahun tu kita kena buat carta gan eh carta gan Itu salah satu rajah yang perlu ada dalam proposal eh? jadi saya tak tunjuklah eh? carta gan tu tuan-tuan carilah macam mana yang kata pula carta gan eh carta gan maksudnya perancangan kita dalam masa 3 tahun eh, daripada mula eh, start PhD sampai habis. So kita kena buat eh, bila nak buat perancangan eh, eh, eh ikut eh, bulanan tahunan eh dari mula-mula tu bila nak buat eh, apa eh, daripada permulaan PhD tu lah kan eh bila masa nak buat apa pengenalan metodologi masa mana nak ambil data masa mana nak buat report kan dari segi time frame time frame tu milestone dia tu kena buat lah orang kata dia punya tu dalam tapi buat secara dalam bentuk biasanya dipersembahkan dalam bentuk carta gan jelah ya eh, dalam carta gan ya eh. um, saya suka nak share satu uh, satu contoh kita kata yang senang satu lagi selain daripada anda buat proposal yang apa proposal yang apa orang kata beberapa helai tu yang penuh tu boleh juga buat proposal yang bentuk satu helai ya supaya mudah untuk panel panel tengoklah proposal anda ya yeah. Uh, contoh dia macam Dr. Azman kata tadi ada ada calon yang buat buat satu helai punya proposal kan uh, macam ni uh, sekejap ha ni hmm boleh nampak tak lah saya punya tu moderator nampak tak lah saya punya sharing tu Alright, ada dah? Eh? Ada okay, ya, yeah, silakan. Hello. Ya, yeah, ada, ada. Ah, uh, doktor, um, uh, doktor ni kan, uh, apa tu, full screen? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Uh, okay, nampak. Alright, okay, tapi. Uh, kecil lah doktor. Sekejap, saya besar sikit. Ah, ya. ha, so, keseluruhan ni uh, maksudnya kita, perancangan ni daripada uh, apa, uh, daripada tajuk sampai ke pengenalan yang masalah dan macam-macamnya kita buatlah satu page lah. Uh, saya besarkan dulu. Ni contoh kan. So kita buatlah satu page uh, segi bentuk dia. Uh, ni tajuk. Okay. Kemudian uh, pendahuluan kan. Meta masalah, batasan kajian, objektif kajian, kepentingan kajian. Okey, persoalan kajian. Uh, kemudian instrumen kita listkan di sini. Metodologi, apa yang kita nak pakai. Persimpelan, kan. Uh, kemudian uh, kajian rintis, pengumpulan data, apa yang kita nak guna dan juga penganalisan data. So dengan proposal selain daripada proposal yang kita tulis yang mungkin dalam 10 line tu, kita buat juga dalam bentuk one page uh, proposal ni. Jadi uh, ini memudahkan panel tak payah nak tengok uh, semua uh, mungkin tak sempat ataupun tak panel dah tengok yang ini dia dah boleh faham tentang anda punya proposal, eh? uh, ini satu contohlah dalam bentuk uh, proposal yang ringkas, eh? diringkaskan daripada beberapa persoal yang anda buat 10 lay tu. Okey. Ha. <coughs> Kemudian eh uh, ni contoh saya lupa tunjuk tadi, mungkin saya tunjuk nak tunjuk juga. Contoh a uh, uh, ni salah satu contoh anda boleh buat conceptual framework, uh, conceptual, uh, conceptual framework salah satu contoh yang macam ni. Ya. Eh? Yang macam ni a uh, a uh, A, model A, model B. Ini yang saya sebut tadi, teori. Ya, ini teori. Dasar teori apa yang kita nak guna Dalam kajian kita uh, Ini Maksudnya teori A Teori A ni uh, Kalau kita senang, Ayat yang mudah kita kata Ini hak orang punya Ini uh, orang punya So uh, Orang punya yang kita nak guna Dalam kajian kita uh, Kan Jadi Dari situ kita ambil uh, Apa yang kita nak ambil Untuk konstruk kita Kita listkan di sini uh, Framework kajian kita di sini eh? Dan uh, Di sini adalah kalau ini dalam bentuk uh, ini contoh nanti kurang kesut dalam kajian yang dalam kaedah uh, DDR eh, Design and Development Research eh. Uh, dia ada tiga fasa kan fasa 1 2 dan 3 kita senaraikan di sini di segi apa apa dia aktiviti dalam fasa 1 apa ada fasa 2 apa dalam fasa 3 dan uh, akhirnya apa hasil akhir tu uh, kan hasil akhir so dalam dalam proposal tu kita kita dalam kajian yang kita nak buat tu dalam proposal PhD ni kita tunjuk dah apa dia hasil yang kita nak ha, uh, contribution tu apa hasil tu eh? contohnya eh? Uh, ini satu contoh daripada apa uh, salah seorang pelajar PhD kita yang dah siap lah uh, dia punya Ini uh, ni saya, saya, tunjuk yang dah siap ya, ni? Kan? Uh, contoh macam inilah yang dah siap Penggunaan model pengajaran dan pembelajaran STEM STEM uh, murid-murid uh, prasekolah. So ini teori dia guna teori konstruktivisme, model issue model, tentang projek pendekatan Fred Rogers dan kerigilan kemasaan. Uh, jadi dia dah buat uh, dia akan fokus kepada ada di sini daripada konstruktivism ni dia ambil tip pembelajaran aktif. Kan? Okay. Kemudian uh, guna DDR tiga fasa dan ada RQ semua maka uh, yang hasil ni dia dah sebut dia dah dah, dah jangka dia akan terhasil satu modul pengajaran dan pembelajaran STEM eh, STEM. Uh, contoh lah eh. Uh, okey uh, itulah uh, jadi maksud saya adalah dalam so kesimpulan dalam proposal anda bagi ada satu dua raja dan juga table. Tak ada masalah untuk anda masukkan. Okey. Jadi terima kasih kepada semua yang uh, ikuti kita punya siaran ni. Kembali kepada uh, moderator kita. Dr. Satira. Saya nak tampilkan ke semua Okey Dr Suzana boleh on ah ya yeah, Dr Azman. Alright kita sudah pun ah, sampai ke penghujung rancangan. Lama ya kita bersiaran tadi tapi kita start lambat ya kita start tadi pukul 10 a yeah. 2 jam 20 minit ya eh, 10:10 kita start tadi kat saya ya. 10 20 lah akan okay. 2 jam lebih kurang. Alhamdulillah kita telah pun a uh, saya nampak banyak uh, apa tu komen-komen uh, positif di sini ya. Terima kasih para panel yang menyampaikan ilmu berkaitan persediaan penulisan kajian. Sekarang kita masih ada 70 uh, orang yang viewers yang masih uh, tidak berganjak ya. Uh, Nurul Huda, terima kasih kepada semua pesyarah yang menyampaikan ilmu penyelidikan kajian. Terima kasih banyak-banyak. Uh, proposal dalam bentuk infografik ringkas dan padat ya yeah, in relation to what Dr. Ahmad Sobri said tadi uh, Okay uh. uh, Dr. Bakis daripada IPD uh, apa ni bangsa antara bangsa ada bertanya di manakah kedudukan action research dalam carta reka bentuk kajian yang diterangkan tadi boleh ke EA? Dijadikan proposal semasa temuduga HLP. Okay, saya ni adalah I'm very passionate about uh, kajian tindakan dan saya PhD saya dalam kajian tindakan. Jawapannya adalah boleh. Ya, yeah, okay. Mungkin kita ada satu slot khas ya yeah, unt uh, dalam untuk kajian tindakan. Ya, yeah, uh, sabar menunggu. Okey semua rata-rata mengucapkan terima kasih kepada ahli panel dan saya pun merasa puas ya uh, untuk mendengar penerangan daripada Dr Ahmad Sobri, Dr Ahmad Azman dan juga Dr Suzana. Uh, this ini uh, ilmu yang dicurahkan ini bukan kita kata not simply from books ya, Dr Azman. It comes from uh, experience. Yeah. Experience. Yeah. Uh, okay. Kalau tak silap saya Dr Azman started as a part timer kot dulu ya uh, semangat ya uh, buat zaman-zaman kita dulu tidak ada program-program program-program uh, yeah. ini yes five years ah ya. okey uh, tidak ada program-program sokongan sebegini uh, kita meraba-raba orang buta cari orang buta Okay, and um, of course uh, the key word is reading itu saya Selalu uh, katakan, eh, dalam penulisan-penulisan saya the keyword is reading tak boleh buat apa pun ya yeah, dalam mencari proses mencari ilmu tanpa kita membaca, membaca. dan dapatlah saya simpulkan di sini um, dalam kita menyediakan proposal yang baik okay so I think uh, uh, English teachers or maybe language teachers are familiar with the wh questions yeah so for proposal. Uh, the three WH questions should be addressed. Yeah, one is what? What is the issue? Yeah, issue of course mestilah berkaitan dengan bidang yang kita pilih. Mestilah um, relevant, mestilah current, uh, dan uh, kemudian kita uh, mendapat sokongan daripada pembacaan. Okay, what does whether it is current or not depends on what is discussed in um, academic journals? Okay, in a paper presentation uh, especially dalam konteks negara kita. Okay, dan finally the most important question is the how part. Yeah, so of course kita nak tahu bagaimana anda nak dapatkan jawapan kepada persoalan-persoalan yang dipersembahkan dalam chapter 1 dan chapter 2. Okay, uh, dan uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, rektor kita tadi, ya, Dr. Rusmini kerana sudi Uh, menyampaikan amanat ya saya harap semua dapat mendengar uh, walaupun ada sedikit technical glitch di awal uh, program kita tadi saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada IPGM ya kerana uh, apa ni uh, sokongan padu yang diberikan kepada pensyarah-pensyarah IPG in particular dan juga kepada pegawai-pegawai KPM di sekolah di PPD di JPn dan juga bahagian-bahagian di PPD yang begitu bersemangat untuk melaksanakan atau melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana atau kedoktoran ya saya ada satu soalan tadi daripada uh, viewers ya uh, tanda, uh, apa tujuan kita buat PhD dan juga uh, masters ni ya uh, ada yang bertanya ada kenaikan gaji okey um, uh, satu ayat dari saya me meneruskan pelajaran dalam peringkat sarjana dan PhD adalah untuk membantu kita improve diri kita dan meneroka ilmu. Ya, dia memberi ruang yang terlalu banyak and you will find that you will be a different totally different person ya Dr. Azman yes. sebelum dan selepas. Itu adalah anti intervensi untuk diri kita sendiri sebenarnya. Alright. Jadi, um, saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Azman daripada IPG Kampus Utara Dahalim ya. Um, kepada Dr. Ahmad Sobri daripada IPG Kampus Darul Aman dan Dr. Suzana daripada IPG Kampus Sultan Mizan. Ya, satu perkongsian yang sangat baik saya rasakan dan sehingga kini kita ada 71 viewers ya. Dan sila jangan lupa isi uh, link kehadiran yang telah kami sediakan untuk SPL KPM ya. Okey. Dengan itu, uh, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehingga kita jumpa lagi Di um, Sesi yang kedua Pada 22 hari bulan Kalau tak silap saya ya 22 yeah, yeah. hari bulan Bersama saya sebagai moderator Jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Waalaikumsalam Terima kasih Bye Assalamualaikum, Bye. Assalamualaikum.